Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Assalamualaikum. Selamat petang. Thank you pada yang hadir kita punya sesi ini. Sekali lagi saya nak check yang dekat Zoom ni boleh dengar tak suara saya? Kalau boleh dengar cuba komen boleh dengar. Video semua okay. Alright, dan minta yang dah masuk Zoom ni semua you screenshot dan you share gambar kita dekat dalam group belajar business creator apa? Business creator untuk sewa ni dekat dalam group. Bagi link Zoom sekali, ajak kawan-kawan sekali masuk lah. Apa Zoom ni dia boleh masuk maksimum 100 orang. Tapi actually yang daftar Zoom ni dalam berapa orang tadi? 10 orang lebih macam tu lah. Yang dekat fizikal pun tadi saya kira ada dalam 11 orang. 2, 4, 6, 8. Ada lagi yang tak datang lah. Okay. So, saya dah tanyalah yang datang ni siapa yang dah buat business creator sewa? Cuba angkat tangan. Yang dah buat? Dah buat. Tapi stop lah kan? So majority tak buat lagi lah. Yang kat Zoom dah buat ke ada yang dah buat? Ataupun kalau belum buat, cuma komen belum buat. Alright, so sesi ni saya buat sebab banyaklah orang nak datang jumpa depan. Sebenarnya saya boleh dikatakan hari-hari saya buat live, saya mengajar dekat online kan. Tapi ada juga lah yang nak datang depan bertanya direct sebab dia orang mungkin lebih mudah faham bila berdepan lah. Okay, so saya ada slide, tapi kalau you ada soalan nak tanya, tanya je. Soalan saya tu shoot, jawab je lah kan. So sesi ni, kalau tak banyak soalan, kumpat habis. Tapi kalau banyak soalan, kumpat setengah sampai pukul 5 lah. Boleh kan? Alright. So, yang dah buat, yang dah buat. Sekarang tak buat lah, tak buat dalam. So kenapa stop? Jawapan saya dulu banyak menggunakan iklan bertas. Jadi, dari 24 yang ada student, jadi banyak ada sekolah macam tu kan. Okay. Tapi bila student ambil benda kita tak ada perjanjian yang okey, kemudian tawalan tak ada cerita tak dibuat betul. Jadi saya ada masalah malangan, saya pun tidak tahu sebab tak tahu nak proceed dengan itu. Tak ada sistem lah kan. Okay, mungkin bagi sewa, perjanjian, agreement semua tak ada kan. Alright. So bukannya masalah bisnes tu lah, masalah sistem tak ada lah. Saya pun dulu start dengan student juga. Tapi sebelum saya sewa dekat student tu, saya pernah bekerja dengan syarikat kereta sewa. So tahu basic lah, orang sewa tu foto stick pakai kertas je. Kertas A4, saya kecil kan, belah dulu, sign pakai kertas, foto stick je. Right, right. Tapi dengan student ni memang ada masalah lah. Student tak ada duit eh. Bila biasa ada student tayar pancit kan, dia takut nak cakap, dia pergi tukar tayar second hand. Kita dapat kereta sewa lah. So macam-macam. Dan bila ada masalah apa-apa, dia orang boleh tahan. Betul tak? Alright. So saya ada slide saya nak tunjuk. Alright, dekat Zoom boleh nampak tak sebenarnya slide? Kalau belum buat, oh semua belum buat. Kalau boleh nampak, cuba komen boleh nampak. Semua boleh nampak ke lah. Alright. Okay, so slide ni saya buat based on soalan-soalan yang ditanya dah, dan saya lebih suka tunjuk contoh-contoh. Macam nak cerita pasal sistem ni, baik saya terus tunjuk result macam mana saya punya team ni yang tak ada kereta boleh buat duit, yang ada kereta sebiji boleh kembangkan, ada kereta yang banyak nyawa-nyawikan, kita bantu dia untuk expand. So ada case study lah. So dari sini mungkin you boleh nampak gambaran macam mana dia buat. But yang detail sistem tu saya boleh tunjuk sikit-sikit lah kan. Alright. Okay, so yang ni kita punya topik kita. Saya cuba bagilah dulu supaya you boleh tanya banyak soalan. Nanti banyak-banyak supaya boleh belajar. Alright. Okay. So latar belakang GoMatic, secara ringkas, saya start business business sewa ni daripada tahun 2006. Start dekat Lingkungan Sarawak, start dengan dua kancil lah. Right, tu yang gambar kecil tu kancil yang saya mula lah. Alright. And then, masa saya start tu saya masih lagi kerja government. Sebelum saya buat bisnes kereta sewa ni, sebenarnya saya dulu bekerja dengan syarikat kereta sewa dekat Langkawi. Abang saya manager company car rental kat sana kan. So tahulah basic tu semua. Dan saya start bisnes kereta sewa dekat Pintu Sarawak. Memang tak ada planning pun nak buat kereta sewa sebab saya memang dah kerja government tapi duit tak cukup lah kan. Right. And then 2010, alhamdulillah ada 70 biji kereta lah. Start 2006, 2010 dah ada 70 biji kereta. Tapi 70 biji kereta tu 40 kereta pajak, 30 kereta saya sendiri lah. Alright, so start dengan student dekat itu dulu. Lepas tu student ni, dia orang start recommend dekat family dia lah. Kan? Lepas tu saya sewa dekat family student, dekat kawan-kawan family student. Daripada kawan-kawan family student ni, saya sewa kepada dia orang ni start recommend dekat company-company dia orang. So daripada company ni, saya start sewa kepada pelancong. Nampak? Permulaan tu, kita bermula dengan orang yang terdekat.
student dekat tempat saya bekerja dengan kawan-kawan yang bekerja. Lepas tu, dia orang suka dengan dia punya service, dia recommend dekat family. Family recommend dekat company. Company recommend dekat orang luar. So, macam tu berkembang. So, 2006 saya start. 2007 saya start sewa dekat family dia orang. 2008 saya start dapat syarikat-syarikat corporate. Tu yang 2010 sampai tu dia beli kereta. So, 3 tahun saya buat. So, saya dapat banyak kawan-kawan family. Dia orang beli kereta, invest dekat saya. Ajak. So, kadang-kadang kita start, orang tak percaya. Tapi lepas 3 tahun tu, steady dia ni kan. So, aku boleh tak beli kereta, pajak kau, setiap bulan aku nak beli. So, saya tu yang 40 biji. 40 biji tu, ada family saya beli, kawan saya beli, pekerja saya beli. Pekerja beli kereta, saya bayar gaji, dia orang apply loan, dapat kereta, dia orang pun dapat income. Alright. So, 2011 saya start buat program licensing lah sebab masa tu saya hanya buat dekat Bintulu Sarawak. Lepas tu macam customer saya, dia orang nak sewa kereta dekat Miri, dekat Kuching, dekat Kota Kinabalu. So, dia dah percaya kat kita. Dia akan contact, Wahid aku nak pergi ke sini, boleh tak tolong uruskan? So masa tu saya just contact dia kawan-kawan yang buat kereta sewa dekat tempat-tempat macam Miri, Kuching semua. Tapi kadang-kadang dia orang punya SOP, term and condition, quality tak sama. Sama ada saya kena tipu ataupun customer saya kena tipu lah. So dekat situ saya dapat idea, why not saya buka cawangan. Tapi nak buka cawangan ni tuan-tuan, saya kira-kira lah, untuk satu cawangan saya kena spend RM60,000. Satu tahun lah. Sebab apa nak letak kerja, nak sewa rumah, lepas tu nak letak kereta kan. Sebulan kereta tu tak boleh lah, kita letak sebiji, dua biji, paling-paling 5 biji kan. So sebulan dekat situ, kos untuk maintain satu cawangan tu RM5,000. RM5,000 kali dengan 12 bulan dah RM60,000. Kalau saya nak buka 10 cawangan dah RM600,000, saya mana ada duit kan. Tapi kebetulan pula, masa tu saya ada kawan-kawan, wahai boleh tak ajar macam mana nak buat bisnes kereta sewa? Okay, aku ni nak expand, dia orang ni nak belajar. So why not kita collaborate? Itu yang saya buat program licensing yang dia orang bayar saya certain amount. So saya ajar dia orang, saya bagi orang sewa semua dan dia orang kan lah. So saya ambil sikit lah daripada dia orang punya sale dulu kan. Masa tu saya ambil 2.5% daripada dia orang punya sale royalty lah kan. Alright. And then masa tu tuan-tuan, saya start 2006 tak ada lesen. 2006 tak ada lesen, 2008 baru daftar perniagaan enterprise je. And then 2011 saya baru buka Sembilan Mahat. 2015 baru dapat lesen OPEC. Dan saya daripada tahun 2006 sampai 2015 tu saya berniaga kat rumah tu. Tak ada office pun, 9 tahun berniaga kat rumah. Buka office tu pun sebab nak apply lesen. Tapi tak pakai pun office tu. Buka saja bayar je RM11,000 lebih tapi tak pakai. Alright. Lepas tahun tutup office tu kan. Tapi dapatlah lesen OPEC 2015 dan so kita start expand dekat Miri, dekat Kuching, dekat Sabah, dekat Kuala Lumpur, Penang, banyak tempat lah, satu Malaysia lah. Tapi saya punya business model very simple. Saya buka cawangan, saya dapat duit. Bukan je saya keluar duit. Kau nak join aku bayar aku ajar kau. And then kan, aku ambil sikit lah. Right. Okay, so sampailah tahun 2020, COVID. So masa COVID tu memang saya punya team semua hancur kan. Dengan masa tu saya dah start fokus hancur, saya dah tak fokus local market. Total pelancong ni dia punya margin untung lagi besar lah. And then bila COVID je pelancong tak boleh nak masuk. And then orang dekat Malaysia pun tak boleh nak travel. So memang saya punya bisnes tu income pun zero dulu sebelum COVID. Hari ni dulu lah all ni. Alright, so sebelum COVID lah, sebulan sebelum COVID lah, sale dalam setahun dalam 5 juta, 5.9 juta kan. Bila COVID ya, memang zero terus ya. Alright, so nak tak nak saya pun terpaksa buat bisnes lain. Dan tahun 2022, PKP habis. PKP habis dan demand kereta sewa dah start balik. Tapi masa tu saya punya staff semua dah berhenti. Saya punya team, rakan area semua dah ada yang dah jual kereta, ada yang dah buat bisnes lain. So memang 2022 tu kita kena reset balik. Kena start balik. Alright, so tapi masa PKP tu, saya dapat lebih kurang 2,000 WhatsApp. Orang tu WhatsApp lah, Cik Wahid boleh tak ajar macam mana nak buat bisnes kereta sewa? Cik Wahid boleh tak ajar macam mana nak buat bisnes kereta sewa? Saya cakap, aku mana ada masa nak ajar kau, aku sibuk jual produk. Saya masa tu, tahun 2001 saya jual produk produk satu company lah kan, memang letuk-letuk lah kan. Sales setahun 13 juta lebih. So, mana ada masa nak fokus kereta sewa? Dan jual produk tu macam dia lagi untung kan. So, mana saya ada masa nak ajar orang kan. Tapi dulu siapa yang belajar dengan saya sebelum Bobby, saya charge RM10,000, tiap-tiap bulan RM300. Sebab masa tu saya ada lesen OTEC, saya ada pekerja programmer semua, ada 15 orang yang support. So tak boleh lah agak charge RM300 setahun kan, macam RM10,000 dan kita tiap-tiap bulan ada bayaran, ada new complete system accounting semua ada. Alright, so bila orang message saya nak belajar,
Jika kalau aku charge RM10,000 bang, kuih dia orang nak bayar ni. Sebab aku masa tu, semua orang hilang kerja. Semua tak ada kerja, ada kereta tak boleh nak bayar semua. So, kalau saya charge RM10,000 tiap-tiap bulan RM300, memang semua tak boleh bayar. So, saya cakap, tak apalah. Benda dah ada. Bayar je lah RM300, bayar RM300. Sebab aku masa tu saya dah tak ada kerja kan, saya tak ada overhead lah. Tapi sistem ada. So siapa-siapa yang nak belajar, saya charge RM300. Kalau saya dapat pelanggan, sebab saya masih ada pelanggan lagi lah, cuma pelanggan saya ni banyak foreigner. Harga memang mahal lah. So kalau saya dapat pelanggan, saya ambil 20%. Kalau dia orang ni saya ajar, saya ambil royalty 1% daripada dia orang ni sale lah. Guna saya punya sistem, itu dia punya deal lah. Right. So mula-mula tu saya target kalau ada satu orang okay ikut, dapat booking, pas kat dia orang, saya makan commission. Tahun pertama 500 orang daftar. Okay, 500 orang, okay, steady kan. Dan masa saya buat business jual produk, business jual produk dah start slow down. Sebab lepas KKP, business produk memang slow drop kan. Tapi business dia naik balik. So tahun pertama 500 orang daftar. Tahun kedua 1,500 orang daftar. Tahun ni saja 1,000 orang dah daftar kan. So saya cakap, ni boleh tahan ni. Walaupun saya ambil sikit, tapi volume kan. Kalau setahun saya boleh maintain ada 1,000 membership, setahun seorang bayar RM300, maknanya RM300 kan. Sebulan dapatlah RM25,000, boleh lah bayangkan jumpa kerja. And then saya pun ada sistem lah untuk nak sustain benda ni. Banyak benda nak kena bayar, sitos lah, server lah, bayar polis lah semua kan. Alright. Tapi 2024 sekarang ni yang total daftar 3,000 orang. Cuma yang betul-betul, sebab apa, ada daftar, ada tak renew, ada yang selepas 2 bulan renew semua-semua. Sekarang ni yang betul-betul aktif dalam 1,600 orang. So saya kalau ada 1,000 orang, okey lah. Alright, tu secara ringkas lah saya punya story. Ada nak tanya soalan? Semuanya okey ya? Masih okey lagi? Okay, so masalah pengusaha kereta saya ulang. So yang ni benda-benda yang saya dapat lah. Dia ada orang baru, ada orang lama. Macam you ni orang baru lah kan. Orang baru satu, apa masalah dia? Tak ada modal kan. Yang kedua, tak ada kereta. Yang ketiga, tak ada ilmu kan. Bisnes kereta saya ni tak ada orang nak ajar kan. Macam saya pun fikir kat 10 kali, kenapa aku nak ajar korang kan. Sebab apa, kalau kita ajar you, you jadi pesaing kan. So tapi saya mengajar, at least saya dapat juga kas. Dapat ni? Tak, meeting ID dan password kesana. Kenapa kena masuk meeting ID dan password? Klik link je lah. Saya tak tahu ya, saya suruh dia klik je, dia tak kata tak boleh. Klik link je lah. Tak payah password tu semua tu. Sorry ya. Alright, and then tak ada sistem, lepas tu tak ada brand. Sebab tu brand ni penting. Kalau you tak ada brand, you akan terpaksa bersaing dengan company-company murah-murah semua kan. Alright, orang lama macam ni, saya ada screenshot lah seorang ni, dia ada message. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya baru mahu mulakan perniagaan sewa kereta ni, orang Sabah. Ada satu buah kereta sangga, saya sudah iklan tapi tiada sambutan. Bagaimana cara untuk dapatkan pelanggan? Nampak? So dia baru start, buat marketing, tak ada customer. Sebenarnya bukannya tak ada customer, dia kena konsisten. Apa yang you buat sekarang ni kesan dia 3 bulan lagi. Dia bukannya ikhlas sekali, 2 kali, 3 kali. Lepas tu tak ada. And then, macam saya punya team ni, dia marketing ni ada dua. Satu yang percuma, satu lagi yang berbayar. Yang percuma ni memang you kena buat kerja lah. You kena masuk dalam grup, iklan dalam grup Facebook lah. Right. Kalau yang berbayar ni, you buat iklan Facebook Ads ke Google Ads kan. Tapi you kena ada landing page lah. Kena promote sikit lah kan. Alright. Okay, so yang orang lama macam ni, saya punya kawan lah, dia komen, risiko terlalu tinggi bisnes kereta sewa ni, indah kabar dari buku. Pernah run kereta sewa 420 biji dengan 10 cawangan, nampak? Dia pernah run 420 biji kereta, ada 10 cawangan tapi semua collapse. So, adakah bisnes ni yang problem ataupun dia yang problem? So, bisnes ni pada saya, selagi bisnes tu boleh menyelesaikan masalah orang, bisnes tu okey. Yang tak okey adalah orang yang run. So, macam dia ni, saya tahulah sebelum sedikit dia punya story. Asalnya dia orang ni buat bisnes kereta sewa dekat student. So memang meletup-letup, and then dia orang start open untuk investment. So orang beli kereta 5 biji, bagi kat dia, dia pun pajak lah, dia sewakan lah. Lepas tu dia start buka cawangan dekat universiti, dekat dalam Malaysia kan. Lepas tu macam universiti ni, dia ada masa cuti tak sama. Kalau universiti ni cuti, kereta tu dia akan hantar ke universiti ni. Universiti ni cuti, kereta dia akan hantar ke universiti ni. So what happen, dia tidak ada sistem inventory. Dia tak tahu kereta tu ke mana. Alright, so bila owner kereta nak minta balik kereta, dia tak tahu kereta tu mana. So kereta tu berpindah-pindah semua kan. Okay, tu satu. Lepas tu, dia buka cawangan. Yang cawangan dia tu, dia macam manager yang urus kan. So bila manager makan gaji kan. So dapat kereta, disibukkan lah. Sibuk. Dan tak pernah servis. So bila tak pernah servis, kereta engine jam, tak boleh jalan. Dia letak tepi kereta tu. So dia akan sibukkan kereta yang boleh jalan tu. So kereta tak jalan, tak ringkau. So macam tuan kan, beli kereta 5 biji. Saya sibuk, pang, enjin pecah kan. Kereta tak hilang. Maksud, tuan, kereta tak hilang, tak ada income. Tapi tuan buat loan, kena bayar ke tak? Loan bank.
Kena kan? So what happen, investor dia kereta beli bagi kau orang kan, tapi owner yang bayar. So owner bising lah. Sebab situ cara bagi dekat cawangan manager urus ni saya rasa tak apa praktikal lah. Kalau macam kecil, kalau macam company besar dia ada sistem entry, okey. Tapi kalau macam dia ni pergi hantar-hantar tidak ada sistem entry, memang habis lah. So case ni banyak orang jadi bankrupt lah. Beli kereta, bagi dekat dia, lepas tu kereta engine jam, payment tak dapat, semua banyak bankrupt. So dia salahkan bisnes ni banyak di situ. Sebenarnya bukan masalah bisnes ni, masalah dia kan. Alright, and then apa lagi? Pemasaran ketinggalan kan. Sekarang ni marketing, orang dah live kat TikTok, dah buat content tu semua kan. Mana ada lagi dulu zaman tu kan iklan kat surat khabar kan, ketal-ketal kan. Sekarang ni cuba buat, memang tak ada lah kan. Ada orang tengok surat khabar lagi, majalah ketal tak ada orang tengok. Sekarang ni content, video-video kan. So bila marketing outdated, so you akan bersaing harga, you akan berlawan harga dengan new player kan. So bila bersaing harga, you offer harga murah, you akan dapat customer-customer yang tak berkualiti, yang penagih dadah, penjenayah, orang banyak kes kan. So apa, pelanggan tak berkualiti ni, dia akan cari company-company yang offer murah. Dia takkan pergi company-company yang established. Sebab tu saya cakap branding penting. Brand tu bukannya nama company cantik, brand tu adalah apakah janji you kepada pelanggan. So kalau orang dengar you punya brand tu, okay, this company memang kalau sewa memang akan dapat service yang bagus. So macam mana kita nak buktikan kita bagus? From the feedback lah. Sebab tu saya selalu pesan dekat senior team, bagi service yang bagus, tanya feedback, dapatkan video testimoni. So benda tu yang akan membuatkan brand tu naik. Faham tak? Banyak orang tengok kereta sewa, langsung tak pernah ambil video testimoni pelanggan. Tuan dah buat start-up kan? Berapa lama dah? Ha? Okay, banyak, berapa banyak video testimoni pelanggan you dah ambil? Video dah ada foto dah. Foto tu dah lama 10 tahun dulu. So sepatutnya kalau 10 tahun you dah pernah ada 1000 video. So benda ni yang membuatkan apa, you akan bersaing dengan orang. You tak boleh nak cakap you the best. Alright. Okay. So bila dapatkan semua yang problem, bila ada masalah pelanggan letak tangan kan, ada bila margin untung kecil, you nak invest, nak develop sistem pun tak ada duit. Alright, itu yang berlaku lah. Okay. So macam mana Go Gmatic kan tu? Dekat sini, siapa yang belum join Go Gmatic? Yang bayar RM300? Belum? Yang dah join? Oh dah join? Alright, dah join. Alright, baik. Okay. So bila orang buat mesej saya, cuma hidup saya ada masalah ni, dan nak settle ke masalah dengan ni, satu, kenapa kena settle masalah tu? Dan lepas tu, dan nak settlekan masalah dia orang ni dengan apa customer bermasalah, so dia kena betul pada depan daripada proses marketing, dia punya branding, pricing, SOP dia kan. So bila depan dia betul, datang okey. Ini kalau depan tu salah, duk bagi sewa dekat macam siapa-siapa yang mesej boleh sewa, memang habis kan. Sebab apa, dalam bisnes kerja sewa ni ataupun dalam mana-mana bisnes, bukan semua orang boleh jadi pelanggan ni kan. You kena identify siapa sasaran pelanggan dia. So macam saya dulu, masa saya mula, saya bukan semua orang boleh sewa kereta dengan saya kan. Saya hanya sewakan dekat student dengan staff universiti, orang yang saya kenal. Lepas tu daripada situ, family, kawan-kawan, dia orang recommend macam tu. Ajak orang, dia tengok orang lain buat kereta sewa kan, dia pun buat. So dia tak kenal kesan tu, bagi sewa faham, kereta hilang lah, kereta orang guna untuk dadah semua. Sebab apa, dia tidak clear siapa sasaran pelanggan dia. Alright. So kita nak memudahkan, kita buat program lah. So siapa-siapa yang ada masalah nak belajar, kita buat ni. So tapi kita charge pun, sekarang ni kita charge RM300. RM300. So bukannya RM300 tu kita ambil macam tu saja, banyak benda kita bagi. Kita bagi training, setiap minggu kita ada training kan. Lepas tu kita buat group WhatsApp, group Telegram, group Facebook kan. Kita mengajar. Lepas tu macam bahan marketing tak ada, tak apa kita sediakan gambar-gambar. Kadang-kadang rakan-rakan kita pun yang ada gambar cantik, dia pun akan share juga, boleh pakai. So sekarang ni gambar ada 2,900, video ada dalam 400 video. Okay, nak ambil video ni tak senang tau. Alright, lepas tu macam company saya, kita ada sistem tempahan online. Dia bukannya apps lah, dia laman web. Setiap orang ada link masing-masing. So you bagi link tu, pelanggan akan tempah, booking tu akan masuk dekat you punya email, you boleh accept ataupun decline lah. Cuma saya tengok lah, saya punya team ni, dia orang lebih suka booking melalui WhatsApp. Dia orang tak suka pakai sistem lah, mungkin lambat. Macam WhatsApp ni, dapat booking, tanya dalam group, ada kereta, ambil payment, transfer. So kalau 10 minit, 15 minit, dia orang dah dapat duit. Kalau pakai sistem ni mungkin dah tunggu 2-3 hari lah nak dapat duit kan. So dia orang ni lebih suka offline. So saya tidaklah paksa semua orang pakai sistem. Mana yang you cepat, you buat je. Cuma macam Go Gmatic ni, kita sediakan rental payment yang ada logo kita lah. So rental payment tu
ada Sitos. So, kalau ada masalah apa-apa dengan pelanggan, kita boleh bantulah untuk Sitos. Tak kisahlah you nak booking online pun boleh, offline pun boleh. Sebab pun company saya dulu asal pun offline juga. Kan, orang free work boleh tanya semua. Tapi kita ada sistem yang digital. Sebenarnya kalau nak pakai sistem Google Meeting ni, kita dah paperless lah. Tak payah ada kertas. Right? Dekat Facebook kan kita boleh letak link WhatsApp sendiri kan? Tu lah, saya tak kata sebab bila saya masukkan link dari WhatsApp tu, saya tak terus ke WhatsApp saya ataupun macam mana? Jadi kalau macam Facebook ke IG ke apa-apa media sosial, you letak link WhatsApp, jangan letak lama web. WhatsApp.com/nombor 2 Tak. Bila dia klik tu, itu you letak post dekat tapi dia klik tu dia otomatik ke WhatsApp. Saya dah baca tapi saya tak pasti sama dia masuk ke WhatsApp saya link ke podcast sebab saya gunakan demo tapi dalam demo yang dibuat ada link terus kan. Tu ada buat sendiri kan? Tu link tu. Macam ni kan? Macam ni. Dia letak link WhatsApp ni? Letak link. Pilihlah link tu memang akan bawa ke WhatsApp. Dia posting dia letak link WhatsApp ni? Tu aku nak klik tak link tuan sendiri? Klik tau. Ya. Ha, tu nampak dia mengikut tu. Jadi kita tak ada nombor lah. Senang je letak, tu tak nombor kopi je. Betul? Ni kat Yati ni tak ada kereta. Ini cikgu tak ada? Ada langsung. Ha. So dalam bisnes kerja cikgu, kereta tak penting. Kalau ada kereta tak pandai cikgu semua tak kena lah. Right. Maksudnya sekarang di Facebook kita kena ada satu Facebook class dan kita buat macam mana tu. Facebook class. Facebook. Ha, kalau boleh buat page lah. Buat page. Macam Kak Yati ni, dia memang nampak kat sini. Tapi sebenarnya, dia masuk dalam group. Dia masuk dalam group banyak kali. Yang tu kita tak nampak. Apa yang dia pun ada dalam group, kalau kita tak ada dalam group tu, kita tak tahu. Nampak dia macam ni, tapi sebenarnya mungkin dia ada 20, 30, 40 group. Saya ada saya punya team 50 group. Dia masuk. You masuk kalau macam you target KS lama, you target book KS lama. Ini book kan? Ini book. Yes. Social skill tak bising. Rasa sedut juga sikit. Alright. So, boleh ya? Pasal WhatsApp tadi? Pasal group tadi? Pasal tu jangan minta saya ajar lah. Pasal kalau dia masuk business yang boleh masuk business atau request. Betul. Masa biasa kita dah pandai buat kan? Betul. Yang bisnes ni dia masuk, dia terus tak terlibat. Alright, apa lagi kita lagi? Yang tu kalau ke YouTube lah dia. Macam mana nak buat link WhatsApp? Ada kat YouTube pun belum tak. Okay, so kita pun ada sediakan sistem inventory lah. Sistem inventory ni macam kita punya member dah ramai. So kereta pun dah banyak. Sekarang ni group ada 1,600 kan. Bila duk tanya dalam group tu nampak tak berapa praktikal lah. So kita buat satu sistem inventory. Pemilik kereta dia akan masukkan kereta dalam inventory tu. Agent nanti boleh tengok lah. Cuma sistem ni baru 4 bulan. Tak banyak orang masukkan kereta. So kalau ada sistem tapi tak ada kereta tak guna juga. Cuma saya tak adalah bergantung pada orang nak masukkan kereta. Sebab apa sistem ni saya buat untuk saya buat saya punya branch. Kita panggil GM Hub VIP lah. So nanti setiap parlimen kita akan buka branch macam ni. So macam saya banyak orang nak bagi kereta kan. So kereta-kereta tu kita akan letak dekat branch ni and then kita akan masukkan kereta tu dalam inventory and then saya pun akan deal dengan few company, dia orang promote dapat booking masuk dalam sistem automatik je. Tak payah nak tanya lagu. Tu dia punya target lah. So planning ni kan dekat Malaysia ni ada dalam 222 parlimen kan. So saya target lah setiap parlimen tu ada branch and then dia orang ada proper je ni, ada kereta tu semua. Kita buat marketing dan dia akan deliver kereta lah. So kalau yang jam yang bukan jam VIP pun boleh load je kereta, tak ada masalah. Cuma yang ni, saya tunggu ada few benda lagi lah. Kita punya lesen motek. Dulu kita ada lesen motek tapi tak expired. Dan saya pun company lama pun dah problem lah. Sektor pun banyak kan, tutup lah buat yang baru kan. Okay, lesen motek tengah tunggu. Yang sistem entry ni dah siap.
Lepas tu F. F pun dah siap. Cuma benda ni dia macam puzzle lah. Kena sini sikit lah. So bila complete siap semua. And then macam sekarang ni isu saya punya team lah. Bila dia buat kita sewa, kita tahan dengan JPG kan. Kena. So kita dah tanya-tanya. Dia sebenarnya kalau Kementerian Pengangkutan bagi approval, okay. Tapi kena ada apps. Kena ada kereta-kereta tu kena register dekat dia. Kena submit kat dia. And then kita kena ada sistem. Bila JPG tahan, dia tengok dalam sistem, link dengan MOT, okay. Kena berdaftar. So benda tu nak develop tu ratus ribu lah. Nak buat inventory, nak buat apps tu semua kan. So saya target lah, saya punya team bila ada benda ni, dia orang sewa kereta pergi dekat airport ke semua, JPG tahan pun lepas. Sekarang ni, ada few company lah yang buat benda ni, dia panggil POC, Proof of Concept. Cuma dia ambil commission 7%, ada yang 25%, ada yang sampai 40% kan. So, pemilik kereta sakit lah. Macam ni kita buat benda ni, paling tinggi pun kita ambil 5% daripada sale lah. Alright. Ini kita sediakan juga dokumen sewa lah, dokumen sewa macam borang sewa, perjanjian, pajak, resit semua. Sebab apa saya dah buat bisnes ni dah 18 tahun, semua benda dah ada. And then, kalau you daftar, download je pakai. Pakai punya logo, nak letak logo you pun boleh. Cuma jangan buang logo saya, sebab tu saya punya dokumen ni dia ada sekali dengan Sitos. So kalau customer ni apa sewa kereta tak bayar apa semua, kita boleh bantu Sitos. Kalau you buang logo tu, saya pun tak boleh nak dulu. Right? And then kita ada sistem tapisan pelanggan. Yang ni pun baru setahun kita buat. Sebab tu bila saya punya team ni dia orang sewa kereta dekat orang tempatan. So saya tengok, mana dia tukih-kih lah, apa dadah lah, mabuk lah, pukul orang lah apa semua. So kita create sistem ni, dia orang sebelum sewa, dia orang check dulu, masukkan dalam satu database. And then ada orang tolong check, kalau ada orang yang ada rekod-rekod, kita masukkan dalam database kita lah. So sekarang ni dekat 2,000 orang yang ada rekod-rekod jenayah. Right. So benda ni yang kita buat supaya kita punya rakan negeri tak tersewa dekat orang yang salah. So macam customer-customer yang problem ni, bila you punya SOP tu ketat, dia orang kebelah. Kalau dia nak sewa kereta, nak sewa kereta, bagi ni. Okay. So kalau sewa kereta, minta IC, minta dia punya business card, minta sikit gaji pun semua. So kalau ketat sangat, dia akan belah. Sebab tu saya cakap, tak payah nak kalut beli kereta. Sebab tu kalau you kalut beli kereta, you desperate nak sewa kereta. Itu yang bagi lepas. So start, dia punya cara betul dia adalah cari pelanggan dulu. Kan bila you dah database dah okey, booking dah sustain semua, baru beli kereta. Sebab tu you tak desperate nak bagi sewa. Sekarang ni masalah kita dalam bersama. Next step ni nak cari kereta, kita tak ada kereta sekali. Dan nak kereta group, kereta kadang-kadang tempat lain, bukan tempat kita. Cuma kita nak cari. Sebab dia orang nak cepat je kalau boleh, kalau jam tu dah pakai kereta. Kejap? 2 jam. Kalau tak boleh. Last minute jangan. Last minute kereta tak payah lah. Last minute tu sangat bahaya lah. Even owner kereta pun tak akan entertain. Owner kereta pun tak akan entertain kalau last minute. Tak, dia pun kalut. Kan? Dan kalut-kalut ni memang kat accident. Dia kalut, customer kalut, memang banyak kes accident. So dia orang datang walking lah, kita kan macam kedai tu, kita ni okay, walking boleh tapi you kena educate dia, kalau nak booking kena pergi awal. Tapi kalau dia nak last minute, macam saya kan, sebab tu kita create sistem lama web. So last minute kita tak sempat nak filter, bagi lama web lah, booking lah. Tapi lama web tu dia boleh booking tapi tak boleh bayar. Right. So kalau customer tu serious, dia akan booking. Tapi kalau dah booking, kita tanya tak ada, decline je. Itu cara filter. Okay. So nanti saya tunjuk ada sistem booking kita tu, macam mana saya buat formula lampu traffic light, macam mana kita tapis pelanggan. Alright. And then kita ada sistem Sitos, macam debt collector kita ada panel. And then government ni kita ada kereta pajak lah. So kalau you nak, kita boleh bagilah kereta pajak. Tapi setiap bulan you kena hantar report. You punya sale semua, so saya nak tengok you punya performance. Kalau macam, sebab saya ada benchmark. Kalau you ada 2 kereta, sale yang menyulitkan, kan saya bagi kereta kan, tak boleh bayar lah. So kalau kereta bajet ni, saya punya benchmark lah dalam 1,500 ke atas. Si Azia Beza kan, tu dia ni 2 kereta, sale 3,000. Okay, maknanya kereta dia ni memang fully utilized, dia perlukan kereta lagi, boleh. Tapi kalau macam kereta 2 biji, sale 1,000. Maknanya kalau ambil kereta baru, dia ajak siap kereta ni tak boleh bayar. Alright. Okay, so ni benda yang kita bagilah. Alright. Ya. Yeah. Tadi yang macam tampak tadi ni kan. Aha. Kita ada sediakan group Telegram content. Malam tu ambil je. Ambil je. Ambil je. Tapi minta penerangan. Alright. So, okay. Asal sistem tadi kan.
So saya tunjuklah apa benda kita bagi. Ni secara gender lah. Okay, kita ada sediakan sistem online booking. Alright. Kita panggil ni STKS OGM lah. Sistem tempahan kenderaan sewa online booking. Okay. Setiap orang yang daftar di penyelenggara negara, dia ada link di sini. Okay. So bila you bagi link tu dekat pelanggan, pelanggan tempah, booking tu akan masuk dekat you punya email. So you ada dua option. Sama ada you accept ataupun decline. Kalau you ada kereta, you accept customer boleh bayar, you sewa lah dekat customer. Tapi kalau you dapat, you tak ada booking, you tak ada kereta, you jangan decline dulu. You screenshot dulu booking tu, you tanya dalam tu kalau ada orang yang boleh supply. Dia ada dua lah, ada you minta email dia, you forward melalui sistem. So booking tu akan pergi dekat dia email. Tapi ada juga yang tak dipakai, you pass menu apa boleh lah. Tapi kalau macam booking melalui link tu, payment akan masuk ke Google Meet. Google Meet akan ambil 1%. Kita akan transfer ke you 99%. You transfer lah dekat owner tu berapa harga ejen. Kadang-kadang kalau contohnya lah, you dapat sewa Beza kan. Beza dekat lama web kita 160 satu hari. Tapi kadang-kadang customer minta diskaun. Sistem kita you boleh bagi diskaun dekat customer. HQ memang tak ada diskaun. Kalau customer booking dari HQ memang 160. Tapi kalau macam customer dengan you, you boleh bagi diskaun. So mungkin nak bagi diskaun RM20. 140. And then macam owner kereta, biasanya harga agent tu dalam 120. Dan maknanya komisinya satu hari RM20 lah. So customer bayar ke HQ 140, kita akan ambil 1%, RM40, balance you punya, then you bayar lah dekat owner RM120 eh. Ataupun yang 1% tu nak bagi-bagi tu, tu pulang pada you lah. Sekarang ni, dia orang booking ni, dia orang pergi ke website tu, kita yang masuk. Customer agak, okay, dia kalau macam link ni, you bagi kat customer, customer boleh booking. Tapi sebenarnya pun, you pun boleh tolong bookingkan untuk pelanggan. Kalau dia booking di sini, maknanya dia tak boleh place lah saya. Okay. Sebab tu bila buat marketing, dia pergi WhatsApp dulu. Pergi WhatsApp dulu, lepas tu baru dia bagi link. Jangan pergi bagi link ni semua orang. Faham tak? You buat marketing kat Facebook, orang WhatsApp dulu. So daripada link WhatsApp tu, baru dah you bagi link, direct link. So bila booking masuk, you tahulah okay, orang ni memang dia WhatsApp saya dulu, lepas tu dia booking. Tapi biasanya lah, orang takkan booking online. Dia through WhatsApp. Sebab tu saya punya, saya punya lah. Bila orang bila orang mesej kan, saya akan bagi macam template macam ni lah. Nampak? Hai, macam orang WhatsApp, saya pakai bahasa Inggeris, saya tak pakai bahasa Melayu lah. Sebab dulu saya kat Sarawak memang banyak deal dengan corporate-corporate kan. Okay, so customer dia mesej kita, saya nak sewa kereta. So saya bagi template ni, hai, thank you for your inquiry for car and motorbike rental booking. Please give me this detail for free quotation. So dekat atas tu, kalau dia nak booking offline pun boleh, kalau dia nak booking online pun boleh. Okay, so kalau macam dia nak pakai kereta apa, motor apa, dia letak, and then pick up semua kan. And then nama dia letak. Tapi kadang-kadang customer ni mesej kita tengah malam, kita tengah tidur kan. So kita mesej-mesej tak, tak reply-reply. So dia klik link ni, dia akan pergi ke laman web. So dia akan tengok lah, tengok kereta apa. Kadang-kadang dia akan booking. Tapi kalau macam ni, kalau dia booking sendiri memang mahal. Untuk yang ni sebenarnya you pun boleh minta minta nama dia, email dia, semua you registerkan account dia, you boleh tolong bookingkan untuk dia. Biasa customer lebih sukanya tu, kita tolong bookingkan untuk dia. And then bila masuk booking, you check kereta dia, you tekan button approve, dia akan dapat satu email, dia boleh bayar. Right? Ya. Link tu akan link untuk kita orang. Setiap orang akan ada link masing-masing. Macam mana? So bila dia orang register, automatic akan detect dia ada sales customer. Betul. Nanti saya punya admin akan tolong register kan. Bila you dah register bayar RM3 kan, dalam 2-3 hari saya punya admin akan register kan. Dia akan message you, dia akan bagi you punya login number, password tu semua, you punya link, so dia akan bagi. Dan pada Elina ada message kan? Elina ada message? Ada satu yang di panah tak, di panah website ni ada satu. Tapi lewat saya ni saya tak boleh letak dalam you punya WhatsApp. Tak boleh lah sebab yang ni semua orang pakai. Saya tak boleh. So yang ni sebenarnya dia untuk sistem proses booking je. Kalau you nak iklan lama web ni, saya tak praktikal. Kalau you nak buat iklan berbayar, you kena buat landing page you sendiri. You letak. Macam saya pun ada landing page juga. GM. So ni landing page saya kawan saya tolong buat kan. So yang ni ada senarai creator. Tapi orang tak boleh booking pun, dia kalau dia nak tu dia kena WhatsApp. Jadi WhatsApp dia akan pergi dekat saya punya team. Nah, yang ni kalau yang nak buat dalam 1500 cost dia. Jadi you boleh buat iklan berbayar. Kalau yang lama web company saya tu memang tak boleh. Yang ni tak boleh.
Kalau you buat, kadang-kadang dia bagi link. Kalau customer tu booking direct, booking memang you agak. Tapi kalau kadang dia klik, maksud esok dia tak klik, maksud dia klik, booking tu akan pergi cash tu. Sebab tu dia tak boleh nak sustain bookies tu. Tapi yang ni, kita develop ni untuk proses booking. Di satu lagi, macam yang ni, dia ada satu function walk-in. Function walk-in ni, tadi directly you bagi dekat pelanggan, pelanggan boleh booking satu Malaysia. Tapi ada satu lagi walk-in booking ni, customer datang kan, yang walk-in booking ni untuk yang ada kereta. So, you key in, bookingkan untuk customer, untuk kereta you. So, nanti dia akan generate PDF borang sewa, borang agreement lah. So, nanti sign dekat info. Tapi yang tu tak boleh nak pass job. Itu hanya untuk you saja. You dapat. And then yang walk-in booking ni, you boleh bagi diskon suka hati you. Saya tunjuk lah, saya tunjuk dia punya macam mana. So, kalau yang tak join, tak join Google Meeting mungkin tak nampak lah, tapi saya tunjuk macam mana dia punya sistem. Tapi saya dah nampak tak, tapi tak tahu. Tak tahu nak pakai kan? So, sistem ni sebenarnya dua benda yang penting. Satu direct link, satu lagi walk-in. Faham dulu tu dah okay. Dekat Zoom okey lagi kah? Berapa orang? Ada 7 orang. Okay, so sistem ni, yang ni memang kita develop dekat 2 tahun lah kita develop, habis 1,000 lah. Nampak je macam katun kan, tapi memang sangat lama, memang kita coding betul-betul from zero lah kan. Okay. Klik kat setting ni, dekat sini ada ni, setiap orang ada link masing-masing. So kalau you bagi link ni dekat pelanggan, pelanggan tempah akan masuk ke. Oh, jadi kita kena ambil link ke profil dalam WhatsApp. Betul. So, yang ni, direct ni dia booking, customer boleh booking satu Malaysia. Okay, ada satu lagi ni, walk-in. Walk-in ni, you kena masukkan email customer ataupun masuk email you sendiri pun boleh. Tapi email user, macam saya ni, GM reservation ni, saya punya email user. So, saya masuk sini and then kita okay, nak pakai kereta mana? Contoh kat KLA kan? KLA, hari bila? Hari ni 7-8 sampai 12. Okay, search. So, sistem dia akan paparkan semua kendaraan lah. You pilih lah kereta yang you ada. Sebab tu, lama web Google Maps ni dia macam katalog je. Dan kita akan masukkan apa saja kendaraan yang you all ada. Tapi harga tu memang kita markup tinggi lah. Okay, so let's say lah, tuan ada kereta lah? Ada kereta? Tak ada kereta. Let's say lah, customer ni nak sewa Azia kan? Azia, okay, Azia lama kan? Azia. Lepas tu, so dekat sini, sewa 4 hari. Satu hari 130. Kali 4, 520. Tapi ada setengah customer yang kata mahal. Mungkin you nak sewa 1 hari RM100. So 4 hari RM400 lah, kita tolak RM120 lah. So dekat sini you just masuk yang amount RM120. Amount untuk you bagi discount. You nak discount berapa suka hati you. Okay, you click redeem. Pak, harga dia akan tutup. So and then you click continue. And then agree dengan term and condition. Lepas tu bank ni, okay, untuk walk-in booking, sebenarnya customer boleh bayar kat dia. Sebab tu yang saya punya team ni dia suka pakai ni. Customer bayar kat dia kan, lepas tu hujung bulan dia kira berapa dia punya sale, dia bayar dia 1%. Ada juga yang setiap kali dia dapat booking, tu dia transfer. Dan kalau macam ni kan, RM4, dia transfer lah RM4. Jadi saya nampak dalam account RM4. Tapi saya tak tahu, kadang-kadang saya tak tahu siapa dia transfer kan. Bila saya tanya, tak apalah sampai saya bagi ni. So terpulang, nak bayar sebulan sekali pun boleh, nak bayar setiap hari pun boleh. Alright. Sebab saya nak tahu you punya sale je, sebab saya nak 1% ni saya nak tahu you masuk, you buy dia tak? Eh, you ada peningkatan ni tak? Daripada situ lah saya monitor. Lepas tu kalau macam saya nak bagi kereta pajak daripada payment tu lah. So macam ni, biasanya kita try upload. So sini upload, so nanti dia akan keluar, saya tunjuk terus lah macam kita punya digital rental payment. Confirm. Okay Mas, dah ngantuk-ngantuk dah ni, boring kan? boleh buat kopi tau? Ya, kalau nak tunjuk kopi kan Google. Baik. Oh, baru ketiga ni kita beri kejap lah. Okay. Aku lama ni kalau cari cashflow. Ini sistem kita yang ada. Maksudnya, sistem ni login kita. Jadi kalau dia respon, customer respon better, dia nak check kita. Kita masuk sistem ni, carilah. Sistem ni dia katalog je lah, dia tidak ada inventory. Katalog je. Jadi yang apply discount tadi kereta you lah, kalau tuan ada kereta. Kalau tak ada kereta, tak boleh.
Kena pakai dengan railing. Okay, so macam, okay, let's say tak ada kereta kan. Saya cerita macam mana proses tak ada kereta. You buat marketing, customer WhatsApp you, kadang-kadang dia akan bagi detail lah, dia nak pakai kereta apa, blablabla semua kan. So kita ada group Telegram. Dah masuk tak belum, group Telegram? Sebab tu saya nak mudahkan ada inventory, tapi ramai tak nak pakai. Kita dah ada sistem inventory, tapi tak nak pakai, nak pakai lagi cermin tu. Kita pun pakai cermin tu kan. Inventory tu betul? Lah. Ha? Inventory ni, dia dekat ni, driveway. Tuan tak tahu tak? Tak tahu tak. Pernah je langsung setiap isnya putus dengan alat tak? Baru bahan. Kenapa tak sebut? Bila isnya depan boleh. Isnya depan tak ada. Okay. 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 Inventory ni dekat sini tau. Sebab tu kita terpaksa develop satu sistem baru. Sistem ni company lain buat. Kalau agent yang bayar RM300 percuma. Tapi dia tak boleh masukkan kereta. Tapi kalau owner kereta kena bayar. Sekarang ni yang Jam Hub dah bayar RM300 untuk dia guna sistem ni RM600 lah setahun. So dia boleh masukkan berapa banyak kereta sekarang dia. Owner dia boleh ada. Agent dia boleh masuk boleh tengok. Ha, macam ni kan. So boleh booking, boleh negotiate. Dia ada booking, button booking, book ni. Kalau macam ni dia bagi 120 kan. Booking, host, owner kereta dia panggil host, dia approve. Customer akan dapat email, customer boleh bayar. So sistem ni dia akan automatik. Pemilik kereta akan dapat 75%, agent akan dapat 20%, sistem ni dia akan ambil 5%. 5% ni apa kita pun nak guna untuk marketing juga lah. Kereta-kereta ada ni kita akan tolong marketing juga lah. Sekarang ni macam kereta tak banyak. Sebab benda ni pun baru lagi. Saya masih saya buat lama web yang Google Meeting yang merah tadi. 2 tahun baru stable. So benda ni setahun, 2 tahun baru dia stable lah. Kita tengok buat perbaiki, repair. Ya, kalau kan setahun ni kami tu masuk tak kenal sampai. Tak dengar, test. Sekejap saya. Test 1, 2, 3 ya. Okay. Test 1, 2, 3, test clear, clear. Dah maksimum. Alright. Kita buat lain sebab apa, driveway ni pun kita akan jual dekat company lain. So Google Matic memang kita punya, tapi driveway ni dia company lain. Kita dia orang buat based on apa yang kita nak, tapi sebenarnya kita pun akan, sebenarnya saya pun ada share juga dalam tu, tapi dia akan jual juga dekat company lain. Kalau yang real betul punya sistem ni, dia daripada Cyprus, kita tiru je. Tapi mahal sistem dia, ni brand sistem. Sebenarnya kita nak pakai sistem daripada company Cyprus ni. Right, so price mahal. 15 biji kereta sebulan RM200. Lagi banyak kereta, lagi mahal. So macam saya, kita try pakai, saya masukkan 400 biji kereta sebulan, saya kena bayar RM4,000. Sebulan RM4,000, sebulan. Setahun berapa ribu saya kena bayar. So saya cakap, tapi sistem ni kalau kita pakai and then kita boleh auto distribute, okay. Masalahnya sekarang ni sistem ni, dia akan pergi ke HQ. HQ kena distribute manual. Yang tu tak boleh. So macam saya tak nak macam tu kan. I mean customer booking, dia akan distribute auto dekat owner. So macam tu lah, kalau ada 10 biji kereta, 10 biji kereta 200 tahun, 200 sebulan, kali dengan 12 bulan 2,400. Koyak lah. So yang ni, kalau company luar kita charge RM900, tak ada limit kereta. Kalau macam you all, RM900 lah. So kasih okay kan. Okay, macam Soka ni, kereta tu kereta dia punya kan? Dia takkan ambil kereta orang. Sama ada kereta tu dia beli, kereta dia ataupun dia sewa daripada company-company, lease dekat dia. You takkan ada harapan untuk letak kereta dekat dia, faham tak? Satu lagi Trevo. Trevo ni dia P2P. You boleh load kereta you dekat dia punya platform. Tapi Trevo ni dia jadi macam Shopee. So siapa yang offer murah, dia benar. So itu yang macam pemilik kereta kan. Macam okay, Google Matic, Proton Saga, kita punya harga RM150. Trevo RM75. Lepas tu dia ambil lagi 25%. So kalau macam you ni ada kereta and then you just nak settlekan installment, okay lah.
dapat sewa 10 hari dah boleh. Tapi kalau you kita So nak bagi faham tentang persaingan ni, saya suka guna contoh telefon. Okay, telefon ni ada ada Android, ada iPhone kan. Siapa kat sini pakai iPhone? iPhone kan. Android? Nak pakai juga? Pakai juga? Okay. iPhone ni tak adalah canggih sangat kan? Kamera biasa, Android kadang-kadang lagi canggih kan? Tapi kenapa you pakai iPhone? Padahal iPhone mahal. Apple Watch. Sebab satu benda je, iPhone, Apple semua ni kan? Apple dia sayang customer dia. Takkan ada virus, betul tak? You pakai iPhone, pakai MacBook semua, takkan ada virus. So Apple dia sangat sayang customer dia. So customer, padahal dia punya teknologi biasa je, kan? So disebabkan dia sayang customer, customer, oh bagilah macam saya, bagi Android saya tak akan pakai Android. Tapi untuk kamera boleh lah, ni Android sebab dia cantik. So macam kita, buat kita sibuk pun, saya nak you only jadi iPhone. You kena ada perasaan sayang dekat pelanggan you. So pelanggan ni, dia membayar bukannya sebab murah. Dia membayar sebab emosi. Okay, contoh kan, tuan nak pergi melancong dekat Sabah, kan? Dekat Sabah, ada dua company. Satu company harga RM150, satu company harga RM75. Company yang RM150 ni memang banyak review, testimonial, memang feedback bagus. Even you punya kawan, family pun recommend. Mahal, RM150. Yang ni RM75 tapi you tengok, sama kecam, teguk, kereta bau busuk semua. You nak sewa kereta mana? RM150 ke RM75? RM150 ke RM75? Pasti lah. Ya. Okay, kenapa nak pilih yang mahal? Manusia membayar sebab emosi. Kalau tuan beli, ambil yang murah ni, what happen to you? You bawa family, anak-anak semua, what happen to you? Kalau bawa isteri kan, apalah abang ni, ketekut tak hidup masih RM75 kan. So dah kena maki kan, maki anak-anak, apalah ayah ni teruk kan, ketekut semua kan. So orang tak nak emosi, orang tak nak jadi loser. Tapi you nak jual mahal, you kena tunjuk value lah. Sebab tu saya cakap dekat semi team, bagi servis yang bagi bagus, tanya customer, minta testimonial, video kan. So benda tu yang akan buatkan branding naik. Brand bukannya logo, brand adalah promise. Macam iPhone, bukannya logo dia cantik, promise dia. You pakai iPhone, memang secure, takkan ada virus, duit takkan hilang, takkan ada orang boleh hack you punya ni. You pakai Android kan? Android kan? Tiba-tiba ada iklan masuk kan? Kan banyak apps tu cuma, tiba-tiba saya tiba duit hilang. Install app, duit hilang. Sebab apa orang boleh curi data you? Android dia tak sayang kan sama dia. Okay, Cik, bagi dia aku tu nak kita pergi ke utamaan. Cuma bila kami, sebagai dia, nak knowledge apa, kita akan jadi masalah kepada okay, saya bagi satu contoh lah, contoh macam mana kita punya team. Dia dekat Belih tau, dekat Belih, lepas tu jangan saya tunjuk. Dekat Zoom okey lagi kan, dia nak bagi contoh lah. Okay, dekat Belih ni market tak besar, tapi competition banyak. And then saya punya team ni, dia orang buat sewa kereta dekat student. Student masa tu dia orang, dia lepas tu ada banyak lagi kawan-kawan ni semua kan. Walaupun buat sama-sama, tapi sebenarnya dia orang ni musuh lah. Alright. And then dia kata, tu, saya sewa kereta dekat student yang dia buat dekat UiTM Arab. Budak-budak sewa daripada Jumaat, Sabtu, Ahad. Isnin, Selasa, Rabu memang dia kejar-kejar dengan isi dia, memang tak ada booking. And then sewa pun memang murah. And then saya tengok dia, satu, dia sewa kereta buruk. Kereta kanca, dia beli RM2,000-RM3,000 semua. Okay, itu satu. Yang kedua, memang dia rambut panjang, serabai, hantar kereta pakai slipper. Alright, so customer bayar based on apa kau punya image kan. Okay. So dia masuk Google Matic. Saya cakap, dia masa tu dia ada kereta baru sikit, kereta lama. Saya cakap, kereta lama ni simpan, jangan sewa lah, kalau dah tak ada, baru jalan lah. So dia sewakan kereta baru, okay, tu yang pertama. Sewakan kereta baru dulu, okay. Yang kedua, kau nak hantar kereta kan, kau janganlah pakai rambut panjang. Dia macam Rebecca mana, daripada hutan mana keluar kan, dengan slipper Jepun semua. Hantar kereta smart. Lepas tu masa tu dia ada adik dia kot. Saya cakap pakai smart, dia smart tu memang smart gila. Pakai kod Thai, hantar kereta dekat student. Kan, okay, kereta memang kereta baru, kereta elok, hantar kereta pakai kod pakai Thai. Buat marketing kan? Okay. So student, terkejut lah. Hantar kereta pakai kod pakai Thai kan? So benda tu marketing. Ini student pun suka. Lepas tu bila macam dia buat live, dia buat live. Saya macam dulu saya punya team yang bayar RM10,000 ni. Dia orang nak masuk kena buat live 30 hari non stop. 30 hari. Dia miss satu hari dia kena ulang balik. Ha, itu marketing dia. So dia, masa tu dia ada kawan. Kawan dia ni pensyarah. Dah kenal lama.
Tahu lah dia buat kerja sewa, tapi bila dia buat live, dia cakap dia join GoMatic, kawan dia ni beli 8 biji kereta baru bagi ke dia. Okay. Husband beli 4, wife beli 4 bagi ke dia. Sebab apa? GoMatic brand. Kawan dia beli, invest kat dia sebab apa? GoMatic dulu memang kenal lama, kau menyaga kau. Okay, macam biasa-biasa. Dia dapat kereta baru, dia sewa kereta baru. Every time student nak sewa kereta dengan dia, dia minta video tu semua. Student kan ada yang budak-budak perempuan comel-comel kan. Takkan video, takkan video. Macam mana kita punya, oh Zoe bagus semua. Video tu viral semua. And then budak-budak student tu berebut lah nak sewa kereta dia. So bila budak-budak berebut nak sewa kereta dengan dia, kan, adakah dia perlu jual murah lagi? Naik harga lah. Naik harga. Mula-mula tu dia jual harga sama. Tapi bila orang dah berebut nak sewa kereta hari-hari jalan, naik harga. And then adakah customer lari? Tak. Customer akan stay sebab quality. Siapa tak nak hantar kereta pakai kod kot? So benda tu yang, so nampak tak macam mana naikkan harga? Itu kalau dah mahkot besar tu ada enam orang, tapi macam orang yang cakap yang berbelah ni lagi dia nak cari orang sewa je. Kak Yati pun, Kak Yati pun tak ada pun, tak ada jumpa customer pun. Nampak saya tunjuk. Okay. Kak Yati langsung tak ada kereta. Siapa? Kak Yati, dia duduk rumah jaga kucing kan? Tak ada pakai kod pun. Tapi kenapa? Brand kita tu, dia pakai logo kita dekat dia punya profil. Profil tu sebab saya dah 18 tahun dalam bisnes ni. So kita memang ada customer. So bila, oh GoMatic, dia tak tanya apa dah, dia akan booking je. Sebab tu kenapa orang percaya kat GoMatic? GoMatic tidak ada bad review. You tengok lah memang GoMatic tak ada bad review. Kenapa? Kalau customer dia tak puas hati kan, sebelum dia tulis bad review, dia mesej je, mesej semua kan. Kita dengar, eh memang salah kita. GoMatic akan refund balik dekat customer, 100%. So bila refund tak adalah isu dia nak pergi viral. Macam setengah company, customer bisik ni mumpung kau viral lah. So review takkan drop. So macam saya punya team, bila okay, kita dah refund duit dekat customer lah. Saya akan contact lah yang supplier. Customer dah complain ni, kita dah refund lah. Kau nak refund tak? Sebab apa kita siasat dulu lah kalau aku salah. So kalau dia refund, okay, settle. Kalau dia tak nak refund, kita terminate dia. Sebab apa dalam group GoMatic ni memang mostly trusted. Macam tu kita jaga. So saya nak team saya ni, GoMatic ni dia jadi iPhone. Saya tak nak you jadi Android. Right. So kayaknya tapi 2 bulan pertama tuan-tuan, 2 bulan pertama tu dia buat marketing langsung tak resip. Sebab tu saya cakap apa yang you buat sekarang ni kesan dia 3 bulan lagi. Janganlah iklan seminggu, 2 minggu, 3 minggu lepas tu tak ada lah apa semua kan. So macam Kak Yati ni dia umur 54. 54, duduk dekat Banting, kampung, kawasan kampung. Dan dia 4 tahun dulu dia jual bantal. Jual bantal dekat bonnet kan, bonnet kereta. So bisnes bantal dia drop, dia masuk GoMatic 2 September. So baru setahun lah, bulan lepas dia tak update lagi. Tapi nampak, the moment dia dapat sale je, dia konsisten, insyaAllah ada. Dan dia punya sale tu akan naik bila ada perayaan. Macam ni kan, ni hujung tahun ni, hujung tahun Christmas, tahun baru kan, orang nak cuti hujung tahun semua, up 65,000, komisen 12,000. Ada kereta, right. And then Februari ni raya Cina 45,000, 8,000. Ni April ni raya puasa 58,000, komisen 9,000. Total ni saya tengok lah sebulan dalam 6,000. Ada kereta. Untung dia lagi besar pada orang yang ada kereta. Tapi konsisten lah. Boleh tengok dia punya Facebook macam mana, tapi mungkin you nampak kat situ, tapi dalam tu kita tak tahu macam mana. Saya tanya kat Yati, marketing macam mana? Berapa banyak marketing? Sampai lenguh tangan. Sampai lenguh tangan. Dia punya iklan. So, Datuk, Wahi, saya tak ada kereta kan? Kau ada kereta, kau tak letih buat marketing, tak guna juga. Kan? So buat apa 80% effort marketing. Kalau you tak ada duit, you kena buat macam Kak Yati. Kalau you ada duit, you boleh spend iklan, buat laman web semua. Pekan dia, satu hari RM100 memang pergi. Sebulan RM3,000. Saya pun tiap-tiap bulan saya spend berbayar RM3,000. RM3,000 sebulan. Tapi satu kita, adalah booking masuk ke semua kan. Tapi kadang-kadang tolak-tolak lebih kurang. Macam dia reka rental service tu, itu dia nama yang dia boleh buat apa-apa saja lah, tak ada orang check. Boleh. Macam kalau nak guna brand kita, boleh letak kat belakang, tak boleh letak kat depan. Faham? Ya, ya, sorry. Maksudnya siapa rental service baik buat beli, kita kena buat itu lah. Dia punya, sebenarnya dia punya Facebook ni, pada saya tu kempen je, dia bukan brand. Dia campaign je ni, Kak Yati, nama Facebook dia Kak Yati, Car Rental, MPV, Sedan, Selamat. Sebab customer ni bila masuk Facebook, dia nak cari keyword.
kadang-kadang car rental selama. Kalau dia ada letak keyword-keyword ni, car rental selama 40 lah dia punya tu. Tak. Ini bukan brand, ini kempen. Kempen saja. Jadi saya patah balik ya. Okay, yang ni kita punya sistem. Okay. And then sistem ni saya just screenshot sebab nak cepat. Okay. Booking ni ada dua kan. Booking kalau HQ dengan booking kita panggil walk-in lah. Kalau HQ customer masuk laman web gogreenmaking.com, dia tak ada link kat belakang kan. So harga memang mahal. Contoh ni macam Proton Saga ni kan. Customer sewa 4 hari, dia bayar pakai PayPal kat kredit kan. Total dia bayar RM640, kita tolak-tolak fee semua. Pemilik kereta GMHub ni, yang supply ni, dia dapat RM492. Booking ni memang HQ kadang-kadang ada lah. Tapi tak selalu sebab tu harga mahal lah. Saya sebenarnya banyak orang confused. Saya dah masuk gogreenmaking tapi gogreenmaking tak bagi customer. Sebenarnya gogreenmaking tak ada masalah pasal customer. Customer gogreenmaking adalah you. Customer you adalah penyewa. Saya memang hari-hari orang mesej nak join apa semua kan. So kita tak ada konflik. Customer gogreenmaking sekarang ni adalah GMHub yang bayar RM300. Right. So sebab tu HQ harga mahal. Sebab kita tak adalah fokus sangat penyewa ni, tapi you yang fokus penyewa. You yang bagi diskaun. Alright. Okay, kalau HQ memang kadang-kadang ada masuk, cuma harga mahal. Kalau macam orang Singapura, orang luar negara, dia orang okay je. Kalau orang Malaysia ni memang fikir 10 kali juga dia nak bayar kan. Sebab tu ada lagi apps Travel tu kan. Dan saya tak kisah pun Travel ke mana-mana apps. Sebab pada saya dia orang tu Android. You tengok dekat depan ni pun ada juga host Travel. Kawan saya dia letak 12 biji. Kan, kereta dia sebulan sekali je cuci. You nak sewa kereta macam tu. Kalau you ada, kalau you jenis orang datuk-datuk orang ni kan, kereta dia sebulan sekali cuci, memang sewa, lepas tu cuci. Bau kepamnya dengan bau rokoknya, kotor apa semua. Kalau orang tak ada duit, dia sewa je. Tapi kalau orang yang ada duit, orang yang steady nak servis, dia takkan sewa. Ha. Right. Okay, so yang kedua adalah walk-in booking. Walk-in booking yang tadi yang kita tadi kan. So macam ni, harga azar 3 hari sepatutnya 3 hari kali dengan 300, 900. Tapi untuk walk-in booking ni boleh bagi diskaun sekali. Macam ni dia bagi diskaun RM50 satu hari. So jatuh 250 kali dengan 3, 750. So yang walk-in ni programmatic ambil 1% je. Yang ni si dia ni dia kira sebulan sekali berapa dia punya sen, dia bayar dia 1%. Kalau 10,000 kita ambil lah RM1. Sebab apa benda ni pun nak bayar server, nak bayar sitos RM1,000 juga kita spend kan. Programmatic boleh flex tak yang mean dia orang punya sale lah. Saya nak trace dia orang punya sale ni susah sebab kadang banyak payment direct dekat dia orang. Sebenarnya atas kejujuran. Jujur lah. And you macam yang masuk versus senyap kan. Senyapnya apa semua. Cuma saya ada masalah ni ni. Kadang-kadang dia termalu sendiri kan. Kau ni ada sale tapi tak pernah bayar. Saya tak kisah pun. Kadang-kadang cuba saya ni banyak booking. Kereta tak cukup. Saya nak kereta lagi cuba. Saya tengok tak hantar report pun. Maksudnya tak ada bayar pun semua. Tapi kadang-kadang you all pun malu sendiri kan. Minta tu minta ni tapi tak bayar apa-apa kan. Macam reporting tu ada sistem. Okay. Macam saya punya yang bagus kan. Dia orang kita ada sediakan template. Ya. Macam Kak Yati ni, dia tiap-tiap bulan dia akan hantar, dia akan WhatsApp saya lah dia punya template tu sebenarnya ada dekat dalam WhatsApp. Okay. Macam ni, ni dia orang hantar report saya. Sebenarnya template dekat dalam, tu anda masuk dalam WhatsApp. Onboarding. Betul, memang banyak sangat. So dekat group onboarding ni, saya rasa saya dah ada onboarding ni, ada pin message ni kalau nampak. Ni template dia. Okay. So macam dia orang ni, bila dia orang hantar kat saya, dia manual lah kan. Dia orang hantar manual, lepas tu saya akan masukkan macam ni, siapa ni. Dia ni ada sebiji Beza, ni sale dia. Etap. Etap. Dia ada sebiji kereta je. Dia akan hantar report dan dia akan bayar royalty based on dia punya sale. Tapi kalau macam, kita keluarkan seat, dia ada sistem yang punya interest bayaran kan. Kami keluarkan. Dulu kalau siapa yang bayar RM10,000 tiap-tiap bulan RM300 bolehlah kita ada sedia sistem account. Sekarang ni RM300 setahun tak cukup nak bayar tu. Ini ada dokumen sendiri kan dekat langkah keempat dekat tutorial GMHub ada dokumen jadi boleh keluarkan sale di tapi sendirilah. Dulu kita pakai Office Central sebulan kita bayar RM50.
Nah, dulu kita ada sistem Office Central, HQ kena bayar RM12,000 setahun sistem tu. Tapi you kena bayar RM50 sebulan. 50 kali dengan 12 bulan 100. Boleh kalau nak pakai. Tapi banyak orang dia, kita kalau boleh nak cut cost. Banyak, sebenarnya banyak benda nak bayar. So, saya cuba cut cost. Right? So macam receipt tu kita ada sediakan template, print out lah. Tapi kalau macam ada juga yang Jamhub ni dia ada, sekarang ada apps lah, apps free je. You masukkan you punya logo, oh, tekan, pop. Dulu pun masa kita tak ada sistem pun tahun 2010 itu sampai apps yang free. Untuk yang macam driveway ni, driveway ni dia ada accounting dia sendiri. So kalau you pakai benda ni memang akan keluar lah berapa you punya sale, berapa semua. Yang ni kalau, tak masuk. Tapi kalau agent free je. Kalau agent free je. Yang cuma macam host, dia kena bayar. Host tu ada kereta. Macam tuan tak ada kereta kan? Free je ni. Tapi agent dia boleh tengok kereta, boleh booking apa semua kan? Boleh tengok sale. Alright. So dekat zoo, dekat okay. Okay, bagus, banyak soalan. Saya terus jawab lah. So far okay? Masih okay. Okay, yang ni okay, yang ni okay. So orang sewa pun kita ada sediakan macam tadi yang kalau walk-in booking, dia akan create orang sewa. So ada yang bentuk PDF. Tapi kalau ada juga yang tak reti, yang download dekat Google Drive, tulis tangan pun ada. Boleh, tak ada masalah. Boleh kalau kereta sikit. Kalau saya dulu 70 biji kereta, office tu pernah orang sewa, tak mat. Hari-hari jalan kan. So kita tukar pada digital lah. Simpan dalam Google Drive Cloud. Right. And then ni Google-matic relation management lah. Kalau Google-matic kita panggil GCRM. Kalau orang luar kita panggil driveway lah. So sistem ni kita create sebab tu lah. Rakan lagi kita ramai, kereta pun dah banyak. And then dia tanya dalam group semua kan. So untuk selesaikan benda ni, kita create benda ni. Host dia senaraikan kereta dia dalam sistem ni. Host dengan agent dia boleh book negotiate. Dia boleh macam agent free je, host kena bayar. And then bila dia macam host tu approve, customer akan dapat email, dia boleh bayar. Bayar tu sistem dia akan distribute. Owner kereta 75%, agent 20%, GCRM akan ambil 5% lah. Yang tu kita akan reinvest balik untuk buat marketing. Alright. Okay, apa lagi kita buat macam kalau siapa yang pakai sistem ni. Kalau kereta you accident semua kan, macam kalau customer beli, dia ada kita panggil insurans lah, CDW. Customer beli tu, beli benda tu, duit tu kita simpan dalam tabung. Kalau kereta you accident semua, tak payah nak bergaduh customer lah. Kita akan bayar you RM2,000, you pergi claim insurans, settle kan. Tapi customer kita akan minta. Kadang-kadang masalah saya punya team ni, kereta accident. Lepas tu, dia memang claim insurans tapi bergaduh lah customer, minta tu minta ni semua. So nak memudahkan, so customer dia kena bayar certain amount, duit tu kita simpan dalam tabung. Bila accident, ambil, bayar kat you settle lah. And then customer pun kena bayar sikit lah. So tak payah nak bergaduh lagi lah. Macam tu company-company biasa buat lah. Kalau saman pun, saman tu daripada 5% tu lah. Kalau ada saman apa semua kan. So you just inform dia GCRM, team GCRM akan bayar you, nanti kita akan minta dekat customer. So tak payah nak bergaduh customer. Kalau customer bayar okey, kalau customer tak bayar pun duit tu ada kan. Alright, tadi you tanya pasal kereta insurans kan. Setarik apa? RM18,000 lah insurans untuk buat kereta sewa kan. I think lah macam company-company car rental ni, sebab saya pernah tanya kawan saya lah yang buat car rental yang license. Insurans tu saya tanya, eh macam mana you bayar insurans lah, sebab mahal lah. Dia kata insurans yang dia orang beli tu insurans third party. Dia bukannya pakai first party. Alright. Tapi okay, contohnya saya ada kawan lah, dia ada kereta sewa dekat airport. Kereta dia semua memang ada lesen semua. Dia ada 200 biji kereta. 200 biji kereta. Okay. Bila customer nak sewa kereta dengan dia, dia jual CDW RM60 satu hari. Kereta dia, pekerja dia dah berhenti, memang join kita. Saya tanya dia kan, kereta dia tu 200 biji, memang tak sempat nak servis. Memang jalan everyday. Nampak tak? Maknanya hari-hari jalan. Okay. So kalau dia nak sewa kereta dia, satu hari kena bayar sewa plus dengan insurans RM60. Cuba kira, RM60 kali dengan 200 biji. Ambil kira. RM60 kali dengan 200 biji. Berapa bos? RM12,000. Isi lah satu bulan dia boleh sewa 15 hari. RM12,000 kali dengan 15 hari. Kali dengan 12 bulan.
Kalau dia beli third-party insurance, dia boleh cover lah kereta dia. Macam itulah dia buat. So kita ni bodoh pergi follow beli insurans third-party, memang mampus lah. Insurans third-party memang sangat murah kos. Sangat murah. Tahun pertama je. Tapi dia kan setiap tahun dia boleh. Tapi dia ada 2 juta setiap bulan dia ada klien. Dia boleh tak beli kereta cash? 2 juta banyak kereta cash dia boleh beli? So macam tu lah. You nampak dia macam tu tapi kadang-kadang kereta tak ada utang. Macam saya punya kawan, dia buat startup kan, dia boleh beli kereta cash. Apa volume tu banyak. Lepas tu dia boleh sewa kaunter bayar RM45,000 okey tak, kereta mungkin tak ada utang. Sebab apa, kadang-kadang dia buat duit daripada jual CDW, RM2 million per year. Kalau 1 juta dia ambil, 1 biji kereta RM40,000. Berapa biji kereta dia boleh beli? Cash. Every year dia buat macam tu. Macam tu lah dia punya game. You nak pergi bayar RM18,000, mampus. Sebab apa? Kalau dia beli insurans, okay. Saya pernah beli insurans untuk Myvi tau, yang first party tu semua, setahun RM5,000. Kalau lah saya ada 200 biji kereta Myvi kan, buat sewa, RM5,000 kali dengan 200 biji kereta. Cuba kira. Ha? RM5,000 kali dengan 200. 1 million. 1 million tu kita bayar dekat insurans, what happen to 1 million? Next year. Burn kan? So daripada aku bagi duit dekat insurans, baik aku jual CDW, kumpul, kalau aku kumpul RM500,000 pun isi ke, keluar je. Macam tu lah dia punya game. Faham tak? Tapi you kena ada, macam mana nak beli kereta cash? So dekat situ lah kena ada sebenarnya bahan, ada investor. Kalau you ada good proposal, orang akan invest kat you. I pernah dulu, I ada lesen pun orang invest 2 juta. Tapi silap kat situ. Silap bila COVID. Bila COVID jahat nak pun. Tak boleh nak bayar kan. Right. Tapi sebenarnya boleh je buat, and then you ada orang invest, you run the business, but profit sharing. Jadi you jujur. I dulu terciduk because COVID. Itu yang buat I punya company collapse. Sebab bila dia dah beli kereta, kita dah sewa kan, bila nak jual apa semua, problem semua kan. And then kita pun nak survive 2 tahun tu, tak boleh nak bayar pak sama apa semua, and then company collapse lah. Jangan ulangi kesilapan. Tapi, betul saya pun tak ada siapa pun terfikir kan. Masa kita buat payment pun tak fikir pun ada COVID tu. Tapi itulah, kadang-kadang kalau orang tu investor dia faham. Tapi yang ada yang tak faham tu dia borrower. Dia borrower, aku bagi duit, aku tak beli. Kau jahanam ke tak jahanam, aku nak duit. Macam tu yang tak boleh. Ada je yang faham, okay, dia orang faham semua. Tak apa, you sampai balik semua, nanti kita akan start balik. Okay lah, terbayar. Mana yang tak sabar ni. Aku tak boleh, kau pinjam halung aku nak balik duit aku. Mana boleh kan? Alright. So ni ni Kak Yati, okay, ni okay, sistem tambahan offline. Tadi saya tunjuk sistem yang online, lama web apa semua kan. Tapi 90% adalah offline. So macam mana offline ni? First kali dia orang buat marketing. Buat marketing apa semua, and then customer akan WhatsApp dia orang. So kita kita ada group Telegram lah. Tapi ada lagi lah group kecil ikut negeri kan. Tapi yang main tu adalah group Telegram. So dia akan post dekat dalam group tu, and then macam pemilik kereta, oh dia nampak ada booking dekat lokasi sini, tarikh ni, kereta ni kan. So dia rasa dia ada, pak dia akan message je lah macam tu kan. Tuan buat marketing dapat detail macam ni kan. Tuan post dekat dalam group Telegram, GM Hub Booking, saya tunjuk sini. Owner kereta yang nampak, dia orang memang akan alert. Kadang-kadang you post 3 saat, puff, akan ada owner kereta message you. Kadang-kadang 2-3 orang akan message. So you ambil siapa yang cepat. Okay, dia akan message. Dia tak booking lah. Ya, betul. GM Hub Booking. Okay, so dia akan mesej tuan, okay, saya ada kereta, harga sewa sekian-sekian, harga agent sekian-sekian, security deposit sekian-sekian, dia akan cakap. Okay, so tuan dah dapat, confirm kereta ada, tuan inform customer cepat-cepat, okay, kereta ada bos, harga sewa berapa, security deposit berapa. Customer setuju, customer bayar kat you. Ini offline. Okay, so let's say lah, beza kan, beza ni paling banyak orang nak sewa kan. Okay. Kadang-kadang customer nak sewa satu hari. Harga publish rate biasanya RM160, tapi kalau you nak jual RM160, mungkin susah. Retail dia adalah RM140. Harga agent dalam RM120. Security deposit tu kadang-kadang ada owner ambil satu hari RM140 ataupun RM100. So owner akan info lah berapa security deposit. Right. So let's say lah you boleh close RM140 satu hari. Kelas dengan security deposit RM140, berapa kasan putar bayar itu? RM280 kan? Okay, RM280. So you inform dekat owner, okay, customer dah bayar apa semua. Owner akan hantar kereta lah. Borang sewa, owner yang sentakan. Sebab tu borang sewa kita sediakan lah. Customer dapat kereta, habis pakai customer pulang balik kereta, pemilik kereta akan inform kat you,
Okay, kereta dah pulang, so far tak ada masalah apa-apa. So you can security deposit, you pegang security deposit tu 140. So you refund balik security deposit tu dalam masa 10 ke 14 hari kerja. So tapi you kena bayar dekat owner tu harga ejen dalam masa 24 jam selepas dia deliver kereta. So berapa you kena bayar dekat owner? Yang kedua-dua lah. So you punya commission RM20 lah. Kalau kereta budget memang sikit lah dia punya commission tu. Tapi kalau you dapat sewa starret, bellfire tu semua, commission tu kadang-kadang sampai 100. Ada saya punya team, dia sewa bellfire RM1,500. Owner ambil RM500. Commission dia RM500. Tapi dia memang dia buat iklan berbayar. Dia buat laman web, orang masuk tu memang semua quality. Dia sewa RM1,500 bellfire, owner ambil RM500, RM1,000 commission dia. Tapi dia spend untuk iklan sebulan 10 ke 12 ribu. Iklan saja. 10 ke 12 ribu. Nak tengok. Si dia tahun lepas lebih 1 juta. Kereta tak ada. Tak ada kereta. Dia dulu masa dia iklan dia tak ada kereta. Tapi sekarang ni dia pun dah ambil lah kereta-kereta orang kan. Kereta dia tak sampai 5 biji. Ni dia punya website. Amar. Amar ni memang dah angkat 2 tahun join Gometric. Saya pun tak kenal dia, tak pernah jumpa dia. Memang tak tahu muka dia je. Dia laman web dia. Dia memang pandai lah buat laman web. So dia buat iklan, orang masuk tapi orang tak boleh bukit. Orang klik pergi WhatsApp dia. Di WhatsApp dia, dia akan goreng-goreng. Kadang-kadang di closing tu kadang-kadang 2 bayar sehingga tahun. Langsung bayar deposit RM15,000, RM30,000 kan. Memang gila-gila. Dia cakap lah, Cik Wahid, saya punya set tahun lepas 1 juta lebih. Tapi dia tak hantar report lah. Saya tak apalah. Saya tak kisah pun. Jadi yang masuk tu buat duit kan. Tapi dia bagus, dia banyak promote orang join program ni. Ni ni lama web. Agent dia masa dia masuk dia pun dia tak ada kereta. Tapi sekarang ni pun dia ada pegang kereta lah. Orang marketing power orang pun bagi kereta dia. Bellfire semua dia ambil lah. Tapi saya ingat tak sebalik memiliki. Dia pegang. Amang. Saya pun tak kenal muka dia. Memang tak boleh jumpa dia. Dia ni actually saya dengar dia jual emas. Dia jual emas so dia tak berani jumpa. Tak tahu lah, tak tahu rumah dia banyak emas kan. Dan dia tak pakai sistem pun, memang offline semua. Memang offline. Alright, so dia punya proses macam ni, dia boleh ambil gambar semua. Macam tadi, dia orang marketing, dapat detail, tanya dalam Allah apa. Nah, licin, okey lah. Usi ke licin apa? Alright, dekat Zoom okey lagi. Ada orang jatuh. Okay, yeah. Alright, so diorang tanya dalam tu. Nanti ada orang akan PM diorang. And then dapat detail, ambil payment, owner hantar kereta, habis pakai, pulang, security deposit, dia akan refund. Tapi kalau ada isu sama apa semua, first kali minta elok dulu, minta elok dengan customer kan. Customer bayar, settle. Kalau customer tak bayar, dia ada beberapa step lah. First kali tengok customer lah. Kalau macam customer tu jenis degil apa semua, kita buat report boleh tu. Macam kalau online, offline, macam mana delay payment? Macam speed track kadang 6 bulan pun dapat. Okay, let's see lah nak bagi faham kan. Banyak orang tanya pasal saman kan. Tuan sewa kereta dengan saya kan. Okay, lepas 6 bulan pun dapat saman. Saya dah dapat dah IC, driving license tuan. Kerja kat mana kan, isteri semua saya dah tahu dah. Saya minta tuan, ada saman ni RM300, nak bayar tak? Tuan nak bayar tak? Ya, lepas tu sebelum bagi sewa dekat customer kena filter dulu. Bukan semua orang boleh jadi pelanggan you. Kan saya nak cakap you nak jadi iPhone. You bukan semua orang boleh sewa dengan you. Right. So kalau macam tu kan, bayar settle lah. Tapi kalau macam buat kerah tak nak bayar kan, saya report boleh. Report boleh lah. Ni tuan ni sewa kereta dengan saya. Lepas tu ada saman. Lepas tu saya minta dia tak nak bayar. Boleh tak buat apa pun tapi nama tuan dah ada dalam record boleh lah. Nipu. Kan? Nak bayar tak? Kalau tak nak bayar, saya pun polis pun tak boleh buat apa, saya pun tak boleh buat apa kan. Tak nak bayar, saya sitos. So sitos ni nama jam lah kan.
Kalau tak nak bayar, kita ada debt collector. Debt collector ni dia akan contact, dia akan contact wife you, dia akan contact you punya anak, contact you punya majikan semua kan. Dia akan harass you sampai you bayar lah. Kalau tak nak bayar juga, kita bayar dia. So itu dia punya step lah. Tapi kalau customer tu yang kita dah filter, biasanya dia bayar. Macam baru ni, biasanya baru ni ada saya punya team lah. Bukan saman lah, dia bagi sewa dekat budak. Tu pun last minute, budak ni sewa kereta bagi dekat kawan dia. Dia sewa satu hari, patutnya pulang. Lepas tu bila time nak pulang, owner mesej tak, kata nanti macam berdalih-dalih kan. Sampailah hari esoknya, owner dah tak boleh nak tidur, owner mesej saya. Dia bagi sewa kat budak ni macam-macam dalih kan, tak pulang. Alright, so saya tanya dia, dia ada pasang GPS tracker tak dekat kereta? Tak pasang. Tak pasang GPS tracker dekat kereta, apa yang macam ni kan. Kita tak tahu kereta tu kat mana. Jadi budak ni duduk dalih-dalih-dalih apa semua kan. Okay. Macam mana nak buat kan? Tapi budak ni masa dia sewa kereta, dia bagi nama kakak dia. Dia bagi nama kakak dia dengan nombor telefon. So yang owner kereta ni mesej lah kakak dia. Kakak dia macam buat dia. Oh, adik aku memang macam tu, memang jahat. Kan? So macam lepas tangan lah. Okay. Kereta tak pulang lagi ni. Nak detect kereta pun tak tahu kat mana. So saya cakap dekat owner, pergi report boleh. So yang owner pun, adik aku nak report polis ni, budak tu boleh sound lah. Kak gila report apa semua kan, saya tak kisah. Macam tu dia berani. Okay, pergi lah report. And then pergi report, kebetulan polis yang ambil report tu kenal Google Meeting. Sebab dalam Google Meeting ni ada polis lah. So dia kenal, oh ni Google Meeting. So polis pun telefon budak ni, minta hantar. Tapi budak ni, sebab apa yang pakai tu kawan dia. Lepas tu dah report polis pun semua, saya ambil gambar IC dan license budak ni. Lepas tu nombor telefon kakak dia, nombor saya post dekat Facebook, scan. Saya post, kita share. Kejap je, tak sampai 2 jam, hantar balik kita. Sebab aku malu. Kadang-kadang manusia ni kita kena ajarin tu, kita dah report polis, dah minta elok-elok kan. Kita bayar dengan dia. Ada juga kes, customer sewa motor, tak pulang. Kita post IC dia dengan muka bini dia semua, pak, kejap je hantar. Sebab apa, malu. Lepas dah hantar tu, kita delete lah. Alright. Tapi benda tu saya tak recommend lah. Okay, yang ni kita punya team, saya tunjuk tadi yang tak ada kereta. Yang ni masa dia join tu dia ada dua kereta. Okay, so dia ni antara orang lama lah, dah 2 tahun dengan Go Kinetic. So dia ni dekat Perlis, saya ambil ni sebab apa Perlis ni tak ada apa kan. So dia start dengan dua kereta, lepas tu dia start ambil kereta, beli kereta pajak. Actually dia masa dia join tu dia kerja sebagai penyelia bas dekat universiti 12 tahun. Dia join Go Kinetic Ogos 2022 dia join. November 2023 dia berhenti kerja. Berhenti kerja buat bisnes kereta sewa full time. Dan duduk rumah buat kereta sewa je. Kereta dia sekarang ada 10 biji kat polis saja. Dan kita tengoklah dia punya performa tu daripada ni masa mula-mula dia join 2 biji kereta 1,000. Lepas tu naik dan tahun pertama 94,000 lah dia punya sale. Masa ni dia dah ada dalam 9 biji lah. Tahun ni baru dia tambah 1 biji lagi. Tahun kedua 173,000 lah, dah bukan double lah, 80% peningkatan. Tapi okey lah kan, dekat Perlis kan ada apa tu. Dan kat Perlis pun persaingan banyak. Tapi saya belum pesan kat dia, bagi servis yang bagus, kumpul testimoni yang semua. Dan dia ni memang pemalu gila. Saya pun masa dia join, saya tak pernah jumpa dia, tak kenal muka dia. WhatsApp pun dia pun pakai gambar letak mask. Tak tahu muka kan. Saya pergi Sungai Tani baru jumpa dia. Oh macam ni si kamalu muka dia kan. Dia memang pemalu gila. Alright. Dekat Facebook dia pun langsung tak ada muka dia. Ni dia punya Facebook. Facebook dia pun dia tak reti. Isteri dia yang makan. Facebook, Google, TikTok, IG semua buat dia makan. Dia memang fokus operation saja. So dia buat cash car rental by Google Matic. And then Google My Business pun dia buat. TikTok pun dia ada, IG pun ada. Yang marketing ni wife dia yang buat. Dia fokus operation saja. Oh, itu dia ada cerita. Cikgu sekolah sewa kereta, jual kereta dekat Thailand. Oh, jual. Dia pergi jumpa lah syndicate sana, bayar berapa ribu, dapat balik lah kereta. Tapi cikgu sekolah tu sebenarnya dah lama berhenti pun. Cikgu tu ada memang problem lah. So kadang-kadang berjadi, tapi saya selalu pesan lah dekat CBT, kadang-kadang dalam 100 punya transaction tu mungkin ada 1-2 lah yang akan rugi, tapi tak semua rugi kan. So macam Google ni kita sediakan apa yang ada, nanti saya tunjuk kita punya sistem PSS macam mana boleh filter pelanggan kan. So risiko ada, tapi bila ada sistem, bila ada knowledge, risiko tu boleh kurang. Macam dia pun macam baru ni bising, macam oi saya ada kena saman speed trap kan. Banyak ke speed trap? 6 speed trap. Daripada 6 tu 2 tak bayar. 2 tak bayar, maknanya RM300 kan. Kali dengan 2 RM600 kan.
Kau kalau lepas kau buat RM170,000 kot, takkan kau tak boleh bayar kot, OBC kan. Ni tahun lepas dia buat RM173,000, dua orang tak bayar speed track, orang kampung dia. Orang kampung dia minta-minta tak bayar apa semua, so dia segan lah. Dia mata je lah. Kan? 6 orang kena, 4 orang bayar, 2 orang tak bayar, dia dah mesej tu semua tak bayar. Dia mata sedekah je lah. Yang kau dah buat duit pun. So kadang-kadang kita pergi hand take lah, janganlah. Saya tak boleh nak janji, you untung semua. Kan, you menegak pun lah, mesti ada slack je. Alright. Okay, yang ni lah, yang tadi Kak Yati tak ada kereta, yang ni yang si Kamaru tadi, dia 2 kereta, expand pada 10 biji kereta dalam masa 2 tahun. Yang ni masa dia join problematic, dia dah ada 20 biji kereta lah. 20 biji kereta, tapi nyamuk-nyamuk ikan lah. Bank pun dah nak tarik kereta semua kan, sebab dia actually dia start tahun 2021, tak ada kereta. 6 bulan pertama dia kata dia iklan je. Iklan. Bila orang mesej, kereta full ibu, dia kata. Dia ikut ajaran saya lah. Sebab apa, dia nak validate dulu. Lepas 6 bulan baru dia beli kereta, Azia dengan Ativa. So, sebab apa, orang dah kenal, customer dah ada, memang kereta dia jalan. So dia beli kereta, setiap 3 bulan dia beli kereta. Sampailah pada tahun 2023, bulan 10 dia ada 20 biji kereta lah. Tapi dia kata masa tu sale dia paling tinggi RM20,000 sebulan. Dan duit tu tak cukup untuk cover dia punya payment semua. So kita check-check kesilapan dia. Dia beli kereta bukannya apa pelanggan nak. Dia beli kereta apa yang dia nak. Dia tengok X70 cantik, beli. Dia tengok Starrett cantik, beli. Vanfire cantik, beli. Triton cantik, beli. Dia beli, dia makan. Tapi customer ni nak sewa Asia, Beza, macam tu je. So benda tu yang membuatkan dia bleeding. Okay, so dia pun dah pening kepala, bank pun dah nak tarik kereta dia. Dia join problematic. Okay, so dia join, kita tak ada apa, kita just betulkan sikit dia punya flow. 9 bulan lah kita monitor dia punya sale. Dia punya purata lah sebulan dalam RM51,340. Daripada RM20,000 naik jadi RM51,000 dan kereta dia pun dah bertambah kepada 27 biji lah. Ini antara kereta pajak lah yang kita bagi kat dia. So double lah dia punya sale kan. So apa benda dia buat, first kali macam dulu dia pakai brand dia. So bila dia join community, saya tak suruh pun, dia yang pasang signboard dekat dia punya office kan. So dia pasang signboard, bila dia pasang tu orang lagi confident lah, right. Lepas tu dia macam, dia ni memang tak pandai belajar online. Dia memang nak depan. Macam online tu dia masuk. Tapi kalau macam saya ada, macam kelas-kelas tu dia datang, saya pergi lawatan apa semua, dia pergi, dia belajar. Dia akan pergi. Saya pergi siang tadi pun dia pergi. Saya pergi mana-mana dia akan pergi. Saya pergi Seremban pun dia pergi. Dia ni dekat Puncak Alam. Alright. Lepas tu, macam dia dah buat kereta sewa dah lama tapi tak pernah ambil video test guna pelanggan. So saya suruh dia ambil video test guna pelanggan. Lepas tu, dia dah ada kereta, bagilah komisen dekat kita punya ejen. Akan negara kita ada ramai 1,000 lebih kan. So dia bagilah, dulu dia tak berani. Dulu kalau ada ejen tu dia nak bunuh. Orang kau nak jadi ejen, dia lagi bagi harga lagi mahal pada harga dia jual kat customer. Banyak orang mentaliti dia tu. Dia nak kaya seorang. So tak boleh, kau kena share rezeki lah. So kita ajar dia macam mana nak kira magic number, baru dia bagilah. So kadang-kadang orang tak faham magic number. Saya boleh ajar dekat you all cara nak kira magic number lah. Kat sini ada tak sesiapa yang ada kereta baru, beli loan 9 tahun, ada tak? Ada? Kereta apa? Beza? Myvi? Berapa installment dia? RM552 installment dia lah. Loan 9 tahun lah. Bayar down payment 10%. Right. So kita nak kira magic number lah. Okay, nanti tulis. Okay, 552 lah. 552 bahagi dengan 0.35. Itu kira. Kita nak kira magic number. Cuba kira lah dekat Zoom. 552 bahagi dengan 0.35. Berapa? Cuba tulis. RM552 bahagi dengan 0.35. 1577. Itu adalah target sale you sebulan. 1577. Sebab apa, 35% tu adalah untuk bayar installment. Lagi 50% tu untuk OPEC. OPEC ni commission, gaji, bill semua kan. 15% adalah profit. Right? 35% untuk installment, 50% untuk operation, OPEC, 15% adalah profit. Right? So kalau 1577, let's say lah kereta tu boleh sewa 15 hari. Cuba bahagi dengan 15 hari. RM1,577 tu bagi dengan 15 hari. RM105, betul tak? So, RM105 tu itu adalah harga ejen paling rendah yang you boleh bagi. Okay. So, macam Myvi ni, kalau dekat laman web kita, publish rate kita RM150 satu hari. So, paling tinggi RM150, paling rendah RM105. Okay. Let's say lah
you tak pandai marketing direct customer, let's say lah you sewa RM110 satu hari. RM110 kali dengan 15 hari berapa you dapat? RM1,650, okey tak? Cukup tak? RM1,650, kalau mean you bagi agent saja yang jual kat RM110 kali dengan 15 hari. Cukup tak? Boleh bayar lah installment kan, untung. Sebab apa kalau double daripada installment pun dah okey lah. Ni dah triple lah kan. Tapi kalau macam you pandai marketing, you pandai marketing kan, you boleh sewa direct dekat customer. Let's say lah you boleh sewa RM140 satu hari. RM140 kali dengan 15 hari. RM2,000. Okey tak RM2,100? So macam tu lah, you punya paling rendah you boleh dapat RM1,600, paling tinggi you boleh dapat RM2,100. Sebab tu macam team community, orang beli kan, itu macam ada saya punya team. Dia ada sendiri kereta je, Azia. Tapi sale dia RM10,000 sebulan. Orang terkejut. Sebab apa? Dia sewa kereta orang. Kereta dia pun dia jalan, kereta orang pun dia jalan. Tolak-tolak berapa aku punya untung? RM5,000. Kereta sebiji. Itu orang cakap saya scam. Sebiji kereta RM10,000 sale. Profit dia RM5,000. Sebab jual kereta orang. Dan team community, kalau you tak daftar, dia orang takkan ambil booking pada you. Sebab apa? Dekat luar sana ada banyak scam. So, macam mana? Kenapa 15? Krisif lah. Sebab apa? 15 hari ni logik lah. Kadang-kadang boleh pergi 16, 17, 18, 20 pun boleh pergi. Tapi 15 hari ni kira macam benchmark lah untuk kereta tu jalan. Satu ahad? Kenapa nak sewa satu ahad je? Tak boleh sewa hari-hari? Ya, okay, kalau 5 hari boleh bayar installment. Kalau 10 hari dah ada untung sikit lah. So 15 hari tu ada okey lah. So kalau you buat marketing kan, you dapat sewa 10 hari, maknanya you main-main lah. Saya punya benchmark 15 hari. Kalau 15 hari maknanya you dah full throttle lah. You dah full throttle buat marketing. Sebab tu saya cakap, kalau you nak beli kereta, make sure you boleh dapat pelanggan yang boleh sewa 5 hari ke atas. Maknanya buat marketing, dalam sebulan tu you boleh closing 5 hari ke atas, maknanya you dah boleh beli kereta. Selagi you tak boleh nak closing 5 hari tu, maknanya you belum layak lagi beli kereta. Sebab 5 hari tu cukup untuk bayar semua. 10 hari untung, 15 hari okey. Betul tak tuan? Start minimum 1 bulan target berapa hari? Jalan ke hari-hari jalan? 10 hari cukup kan? Tapi start you sekali dengan driver, 1 hari berapa you charge? Saya dengar banyak orang 1 ribu. $400. Dia punya kawan buat start lah, $15,000 lah satu bulan income. Start bawa driver, 1 bulan $15,000. Dia beli kereta start cash $50,000. Saya ingat 4 bulan. 4 bulan, balik modal. Kalau start murah kan kalau yang lama-lama sikit yang kondisi okey. Dan naik agak. Alright. Dia beli 3 cash. Alright, so and then dia pun bila dia dah ada office, dia rekrut agent pun semua kan. Kau pernah sekarang? Kau cakap kau tiga nak break? Kita break sekejap boleh? Yeah. Break sekejap, nak mancur kopi pun boleh. Yang tadi yang tanya pasal sistem lampu traffic light tu kan. Okay, sistem ni saya buat. Dulu saya pernah hilang kereta 7 biji lah. Hilang 7 biji, alright. So bila saya tengok lah macam customer-customer ni banyak kes dadah, pinjam alung, bankruptcy, ada juga kereta hilang disebabkan agent. So saya develop satu sistem lama web. Okay, sebelum tu saya tengok lah company-company car rental macam mana dia orang manage benda ni. So umur punya company car rental, dia orang kalau customer nak sewa kereta kena bayar pakai kad kredit. So kalau kad kredit, maknanya customer ni memang ada duit, ada kerja apa semua kan. Okay, so saya nak suruh customer bayar pakai kad kredit, tak semua orang ada kad kredit kan. Dan tak semua orang yang tak ada kad kredit tu jahat. So, macam mana saya nak filter dia orang tu, saya create satu laman web. Kalau customer ni dia last minute, dia customer yang problem ni memang last minute. Okay, last minute kita nak check tu semua tak sempat. So saya, okay boss, booking online. Okay, customer ni kita pecahkan pada 3. Kalau dia, kita bagi dia laman, dia last minute, kita bagi dia laman web. Kalau dia cakap, tak reti lah boss, tak boleh lah apa semua. So pergi bambu lah, memang aku takkan layan. Sebab apa, customer ni kalau dia tak boleh nak booking online tu, something wrong lah. Okay. So mana lampu merah. Dia cakap dia tak boleh, tak reti. Biasalah, saya tak ada email pun, saya tak reti. Memang kita takkan layan lah. Alright. Kalau dia last minute, mesej nak sewa kereta.
Tak, dia booking. Dia booking, lepas tu kita check kereta ada, kita tekan button approve, dia dapat invoice. Tak, dia kata, boleh tak saya bayar masa nak ambil kereta? So, lampu kuning lah. Kenapa kau tak bayar online dia kan? Ataupun dia bayar, dia bayar tapi dia bayar pakai cash deposit machine. Dia pergi bank, dia bank in duit, and then dia dapat slip tu, dia bagi kat kita, eh ni cash deposit machine ni, kenapa kau tak transfer je, senang kan? So tu lampu kuning. So lampu kuning, saya akan minta more detail, kau kerja apa, mega apa, business card apa, sri gaji, KWSP, semua dia minta. Dia bagi, boleh sewa. Dia tak bagi, refund balik. Last minute. Sebab apa, kenapa kau tak boleh bayar online kan? Okay, kalau macam, dia last minute, kita bagi laman web, dia booking, kita check kereta ada, kita tekan button, approve, dia dapat invoice, dia bayar. Dia bayar pakai online banking, dia bayar pakai kad kredit. 90% customer ni dah okey lah, tanpa hijau. Sebab apa, memang pengalaman saya, orang booking online, bayar online, dia dah okey. Faham tak? So bila saya buat benda tu, last kereta saya hilang 2012. Lepas tu memang tak pergi hilang. Tak pernah hilang. Sebelum tu daripada tahun 2006 sampai 2012, hilang, hilang, hilang. Bila saya kaji balik, penyewa-penyewa ni pernah pergi hadap, pinjam along, bankruptcy, agent. So macam mana kita nak elak penagih dadah dengan Alok ni? So kalau kita suruh dia booking online pun memang dia takkan boleh. Kita suruh bayar online pun dia takkan boleh. Sebab dia orang ni memang dah kena blacklist tu semua. Right. Tu dia punya formula lampu traffic light. Faham kan? Ha? Kena tapi lah. Bukan semua orang boleh jadi pelanggan juga. Kita stop kat sini tadi kan. Sini, sini, ni dah. Okay. Alright, cara pemasaran sikit lagi. Cara pemasaran konsisten lah. Ni benda ni sebenarnya konsisten je. Ni. Macam Kak Yati tadi kan. Lepas 3 bulan baru dapat result. Konsisten, iklan di semua platform media sosial. Tak kisahlah you Facebook ke, TikTok ke, IG ke, Google My Business ke, mana tempat yang you boleh hentam-hentam. Mana yang free-free je. Hentam. Konsisten iklan dalam Facebook group setempat. So you kena masuk dalam group-group. Masuk dalam group semua kan. And then daftar Google My Business. So benda ni pun membantu. Macam saya ada team saya dekat Johor. Dia join tahun 2022 India. Si nama dia Tiago, Titi. Dia masuk je, dia buat Google My Business, dia message dekat family dia 50 orang bagi review, fake review. Tapi okey kan? Fake review kan? Semua 5 star. Sekarang ni dia punya Google My Business, kita tengok lah. Last saya tengok ada 700. Ni dia punya Titi. Titi ni orang India. Dia orang Negeri Sembilan, kerja Singapura. 8 tahun dia kerja, dia join Google Analytics, setahun pun berhenti kerja, dia buat full time. Eh, tengok dia punya review. Tak, ini 50 je fake. Yang lain tu semua betul. HQ pun kalah, HQ pun baru 500. Dia dah 800. So, every time customer sewa kereta dengan dia, dia minta customer tulis review. Satu lagi dia pandai, customer minta discount, you kena bagi review dulu. Baru boleh dapat discount. Customer minta discount, boleh bagi orang, boleh. Tapi kena bagi review, kena tulis review. So, yang banyak. So, ha? Ada? Boleh, kalau kita gunakan tak ada masalah. So, dia ada laman web dia, mana tak apa. Saya pun tulis review. Saya bila dia post, saya post lah, saya check. Ni laman web dia. Ha, ni memang dia ada buat laman web, landing page dia sendiri. TT Car and Motorbike Rental. Tapi dia kata tak banyak booking online. Tak banyak, banyak booking offline. Lalu ni saya pergi Johor, dia buka spa. Kereta, apa, cuci kereta lah. Cuci kereta ni semua kan. And then, apa lagi? Kerjasama dengan hotel, dengan bengkel kenderaan. So, you kalau dekat tempat you ada hotel apa semua, you boleh jumpa manager ke pekerja kan. Eh, bos, kalau ada customer nak sewa kereta, bagi kontak saya, bagilah komisen sikit. Saya ada satu orang team, dia ni ada kereta lama tau, kereta tahun 2008, Honda City. Tapi ada sale. Macam mana kau boleh jual kereta ni kan? Dia kata dia pergi bengkel-bengkel kan. Kalau customer ada kereta rosak apa semua, dia cakap dekat toki bengkel, sewa kereta dia, Honda City, RM90 satu hari. RM90 kalau sebulan, 10 hari dah RM900, kereta tak ada hutang. Cakap, lepas ni kau pergi lagi cari 10 bengkel, deal macam tu. Tapi kereta lama sewa kan. Sebab orang kereta rosak ni kadang-kadang 3 hari kan. Dia, tapi dia tak nak lah sewa kereta yang mahal-mahal kan. RM90 Honda City, okey kan. Dapat 10 hari, RM400. Siapa nak bagi, kereta tak ada hutang.
Alright, lepas tu you boleh daftar sebagai host. Macam Trevo ni, dia sebenarnya agent lah. Trevo kan, Kak Izika pun boleh daftar, Muhadah pun. Sebenarnya kita ni platform, kita pun agent. Tapi setiap platform tu dia ada kekuatan dia, ada kelemahan dia lah. Macam daftar host, kalau kita agent Trevo tak boleh lah. You tak ada creator tak boleh, Kak Izika tak boleh, Muhadah tak boleh, Google Matic je boleh. Sebab tu pelik kan. Kreatif ni macam, tak ada kereta pun boleh buat. So, benda ni kita buat. You marketing, you tanya dalam tu. Sebenarnya ada inventory, cuma inventory kalau macam 500 biji kereta, mana cukup. Kalau lah kita ada 1,000 orang ni kan, 1,000 orang, seorang ada 10 biji kereta, 10 kali dengan 1,000, 10,000. Sedap lah nak cari kereta dalam tu. Ini 500 biji kereta, kita ada 3,000 orang kan, mana nak buat marketing tak boleh. Tapi macam saya plan tadi, saya nak buka cawangan setiap parlimen. Setiap parlimen tu kita letak dalam 40 biji kereta. 40 biji kereta kali dengan 200 parlimen. So sedap lah sikit nak buat marketing kan. Alright, and then bagi commission lah dekat agent-agent, company-company lain semua. So kita kerjasama. Macam saya lebih suka kita dalam industri ni, kita jangan anggap orang yang buat benda yang sama ni sebagai pesaing. Anggap dia kawan. Macam saya pun Trevo, KZ Kawadah ni sebenarnya saya punya musuh. Tapi daripada saya anggap dia orang ni musuh, baik saya kawan dengan dia. So bila saya kawan, oh dia kuat kat sini. Dia kuat kat sini, tapi dia tak kuat kat sini. Saya fokus dekat mana saya kuat. And dia orang, okay, nak jadi host kena ada kereta saya. Oh. And then saya feedback, Johi saya nak buat kereta sewa, tak ada kereta. Dulu siapa nak join saya, kena ada kereta, boleh join. Tapi saya dengar, oh tak ada kereta. Lepas tu, yang ni ada kereta. Tapi saya selalu. Okay, masuk. Yang ni buat marketing, yang ni tolong supply kereta. So kita kerjasama lah. So, macam saya selalu tanya lah. Macam Google Meet kita tidak ada pesaing. Kita tidak ada pesaing. Dia cakap, orang cakap, Trevo pesaing Google Meet. Saya pun suruh saya punya team pergi daftar Trevo. Saya pun duta Trevo. Setiap kali you daftar dekat Trevo, saya dapat commission. Kan? Kat Izika kan? Kalau you nak register kat Izika, pergi ya? Tak ada masalah. So saya partnership dengan dia orang. Dia orang bagi saya commission RM20 kalau daftar dekat Izika. Wadah saya tak tahu. Alright. So daripada kita bergaduh, baik kita berkawan lah kan. Government kita pun terpaksa berpadu lah untuk run the country, kalau tak sampai sudah tak gerak. Alright, and then bagi commission, and then kalau you nak buat iklan berbayar boleh, macam tadi Amar tadi kan. Amar dia spend RM10,000, RM12,000 kan. Tapi ada berapa lama web, saya ada RM1,000,000 tahun pas. Dia banyak dapat job-job yang long term. Wildfire, sewa tahun tu semua. Kali dia collect tu RM15,000, RM30,000 kan. Alright, and then bagi servis yang bagus dan kumpul testimonial. Sebab tu saya cakap, saya nak you jadi iPhone, bukannya Android. Orang yang pakai iPhone dia faham, orang yang pakai Android dia tak faham. So tukarlah pada iPhone. Alright, next adalah kawalan risiko. Benda ni secara general, macam mana you nak minimize you punya risk lah. So umur pelanggan tu kalau boleh 23 tahun ke atas lah. Student ni boleh lah you nak sewa, tapi you nak sewa, you kena tanya mak bapak dia bagi kebenaran atau tidak. So kadang-kadang budak-budak ni, mak bapak dia tak bagi pun anak dia sewa kereta. Kita pergi mandai pergi sewa kereta kat budak-budak ni kan. Bila jadi masalah apa-apa, kita pergi minta duit dekat budak-budak ni, memang tak ada. Lepas tu pergi serang mak bapak dia, aku tak bagi pun anak pergi sewa. Mana-mana pergi sewa kat anak aku, kenapa? Gaduh. Itu yang masuk apa, masuk wakil rakyat lah, masuk apa, polis lah, apa semua. Problem lah. Saya ada satu kes lah, macam tim saya ni sewa dekat student. Kereta budak ni sewa memang jalan non-stop. On the way dia nak hantar tu, kereta dia terbabah, dia tertidur kan. Terbabah, kereta terkeluas. Tapi budak ni okey lah. So saya punya tim kereta pula baru beli. Minta rumah-rumah, minta RM3,000 lah kan dia rugi. Sebab nak cover balik down payment semua kan. So mula-mula budak tu ni, okey. Bila balik hostel je lah, dia buat tukar cerita lah. Dia kena ugut lah, bla-bla semua. So, kebetulan budak ni ada pakcik dia polis. Dia telefon bapak dia telefon pakcik dia. Pakcik dia ni telefon saya punya team, kau ni sewa kereta mana boleh claim dekat customer, tak salah ni, kau tak ada resim semua. Kita minta RM3,000 kan, kau duduk pusing kan. Lalas, dan saya punya team pun, polis pun macam nak tangkap dia pun semua. Salah guna kuasa lah. Saya cakap dekat saya punya team, takpelah, dia tak nak bayar kan. Kau cakap kat budak ni, cakap kat bapak budak ni, tak nak bayar, kereta ni kita tak minta claim insurans, kita claim dekat budak ni RM35,000. Kalau tak nak bayar, kita sitos. Bapak dia duduk dalam kawin, melompat, turun, bayar RM3,000. Dengan sitah tu bayar. Kalau tak, kita sitah anak dia, RM5,000. Ada hari kereta. Sebab tu bila you buat bisnes sewa, kena ada legal. Biji kereta? Tapi sebenarnya kita claim insurance je. Dah aku tak nak bayar kan? Aku sitah RM3,000 kat RM5,000. Melompat bapak dia bayar.
Kalau tu ada anak kan, kena cerita lah anak, kena cerita. Anak keluar nak buka account bank tak boleh. Nak kerja susah, nak malu tak boleh. Betul? Betul? You tak nak bayar, kena cerita. Ataupun you nak settle, bayar RM3,000. Bayar. So that's why bila buat bisnes ni, legal kena ada. Walaupun you illegal, you punya support tu. So benda ni, cerita kena bayar mahal kan, RM300 sebulan. Setahun RM3,000 lebih. Belum lagi staff yang nak manage tu. Kos itu saja RM5,000 setahun. So banyak orang tak mampu nak bayar. So pada orang paling kepala bayar semua, GM bayar, pakai je lah. Sebab tu kita minta 1% sikit. Nak cover tu, bayar server, sitos, bayar polis lah apa semua kan. Yang check ni polis, yang check nanti tu. Alright. Jadi go through lah, make sure pelanggan ada kerja tetap, semua maklumat pelanggan, PSS, local minta bil air, bil elektrik kan. Kalau macam foreigner tu tak payah lah. Dia as a foreigner dia mungkin online, dia bayar online. Kalau local ni dia memang offline. Alright, and then make sure ada agreement. Macam tadi saya dah tunjuk, kita rent agreement digital ada yang yang soft copy pun ada, boleh download kan. GPS tracker kena pasang, payment kalau boleh online, tak kredit saja, jangan ambil cash. And then kita ada actually ada insurance lah P2P kalau yang ada kereta kan, so boleh beli yang insurance ni. Macam Google Grant kita ada panel, boleh contact panel, dia tolong settlekan lah. Sebab apa, panel ni dia actually dia kerja, dia towing kereta, dia tarik kereta, dia ada bengkel. So dia dah expert benda ni, so serah kat dia orang tolong settlekan lah. Cuma you dengan customer, you kena mintakan dia rugi lah. Right, and then kalau customer tak nak bayar, kita ada debt collector lah. Right. So P2P Alliance, yang ni dia Alliance, dia ada buat satu polisi lah, polisi kalau you buat kereta sewa, you beli benda ni daripada dia. Tapi yang Alliance ni, dia punya kos dia 215% lebih mahal berbanding insurans biasa. So kalau kereta you biasa 1,000, 2,000, double. Tapi kalau kereta ni, you pergi balik boleh, saya buat sewa, Alliance akan bayar. Mati ke apa semua, dia akan bayar. Cuma yang ni, orang yang baru-baru ni, dia takut kan, dia beli lah. Tapi kalau yang otak-otak ni, dia hati kental lah. Sebenarnya, kalau you pakai kereta biasa, beli insurans biasa, bila accident, senang cerita, you contact je panel, panel ni akan atur semua. Kalau customer ni tidak melibatkan kecederaan apa-apa, cakap owner bawa kereta, accident dah. So tak payah kita nak letak nama customer. Tapi kalau customer ni cedera apa semua kan, so pemilik kereta kena tulis surat memberi kebenaran kepada penyewa ni, dia bawa kereta accident, cedera apa semua, nak minta ganti rugi sikit lah. Ya. Yeah. Dia dalam report tu tak boleh sebut sewa. So kalau you tulis surat, sebab kan dekat polisi tu dia tulis insurans cover kepada pemilik kereta dan authorized driver. So you sebagai pemilik kereta, you kena authorize siapa yang boleh bawa kereta tu. Tapi orang yang cukup tu tak boleh bawa sewa. Tapi you kena runding lah dengan orang yang cedera tu kan. Runding, okay, kalau kau nak claim tu semua ni, kau kena follow benda ni. Kalau kau cakap sewa, aku tak dapat, kau tak dapat, dulu putih mata. So insurans dia bila dapat surat pemilik kereta bagi authorize, dia kena bayar. Janji jangan ada bukti, jangan ada bukti sewa. Saya ada case saya punya kawan, dia memang buat kereta sewa. Lepas tu dia bagi dekat kawan dia, dia kata bagi dekat kawan lah, tapi saya rasa dia sewa. On the way nak pulang, kereta accident. Accident, dia nak claim insurans, dia hantar pergi workshop 6 bulan, sangkut. Tak boleh nak claim. Sebab apa, insurans suspect dia buat sewa. Cuma insurans tak ada bukti. So adjuster lah datang nak minta screenshot handphone dia, semua perbualan dia dengan kan. So dia goyang, ha, buat nak tengok, masa memang confirm dia sewa kan. Dia cakap, kalau adjuster dapat ni, memang habis lah. Okay. So, saya cakap dia tak apa macam ni. Dia dah hantar dekat workshop 6 bulan. Apa adjuster duduk dong-dong-dong semua. Kau pergi bank negara, kau ingin hantar email, report. Cakap, kau kereta kau accident, kau nak claim insurans, adjuster minta ni kan. So, dia email, saya ingat 2 minggu, pak. Bank negara reply, oh lulus. Lulus. So, insurans dia sangat takut bila orang report dekat bank negara. Sebab apa, jangan ada bukti. Satu lagi kes, saya punya kawan, dia buat kereta sewa. Lepas tu dulu dia ada iklan dekat Facebook, tapi dia dah tak buat. Kereta tu dia pajak dekat saya punya kawan. Kawan saya buat sewa, accident, langgar truck askar. Langgar truck askar, askar langgar dia. Truck askar langgar dia, memang tak ada nak claim truck askar kan, memang claim kereta dia. So adjuster check, jumpa iklan owner ni, jumpa iklan dekat Facebook, tapi owner tak buat dah. So adjuster gunakan benda tu, kata okay, kereta ni kereta sewa. So owner pun pening kepala, kereta tak boleh nak claim, saya punya kawan pun pening kepala, tak boleh nak claim kan. So bising dia orang kan, dia tanya saya pun sebenarnya ada kawan lah. Kawan saya cakap, kau pergi report kat bank negara. Dia report dekat bank negara, pak lulus.
So dekat situ saya tahu insurans dia sangat takut bila orang report dekat bank. Janji jangan ada bukti. Sebab apa? Memanglah adjuster ada bukti iklan, tapi masa kejadian dia tidak ada bukti kereta tu disewa. Tak ada. Masa accident, sewa. Orang sewa resit pun tak ada. Memang dulu aku ikan sekarang tak buat. Mana bukti masa kejadian ni kereta sewa tak ada. Dia komplain lah, dia komplain kata saya kereta accident, pasal adjuster tak nak duduk apa semua kan. Bank negara ni dia forward je, forward lulus. Sebab kalau dia tak settle benda ni, mungkin lesen dia kena gantung. Cuma dia okay. Okay. Jangan ada bukti saja. Sebab tu kita punya borang sewa semua digital. Borang sewa semua you simpan dekat handphone. Customer minta baru bagi. Customer pulang kereta baru bagi. You simpan dulu. So selagi tak ada bukti, tak boleh bawa. Faham tak? Kalau dia tak, kalau dia tak minta, tak payah bagi. Tapi lepas dia pulang kereta dah settle dulu, bagi kan. Kalau dia minta, simpan, simpan dekat email info. Faham tak? So kalau you tahu benda ni, beli insurans besok boleh. Janji jangan ada report sewa. Jangan ada bukti sewa. Right, ilmu mahal ni. Okay. Okay, yang ni sistem BSL lah. Macam macam you all ni yang dah daftar. So kita ada sebenarnya sistem ni Google Form je. Google Form, EC apa semua. So nanti akan ada orang polis yang tolong check. Dia akan ambil. Bila ada orang tu ada rekod jenayah apa semua, dia akan ambil. You, dalam masa 24 jam you boleh tengok. So kalau dah ada rekod macam ni tak payah pergi sini. So kita keep tambah kita punya database. Nampak ni contoh saya tutup lah dia punya IC ni tu. And then macam ni kan dekat sini. So, ini form ni maknanya yang diisi, lepas tu bila ada rekod je saya punya admin akan masukkan ikut nama. Ikut ikut. So macam you dapat customer kan Ali, you klik A dulu. Tengok kalau tak ada you kena check. Kalau ada tak payah. Sebab apa customer customer-customer yang jahat ni dia akan mencari yang orang baru. So bila ada je kita capture tu, kadang-kadang kita tengok dekat Facebook apa ada pak tu tarik kita masuk dalam database kita. Kadang tak banyak ada dalam 2000 lebih. Kalau kita nak record tu kita WhatsApp dia ada form. Dia ada group PSS, kita buat group, buat, kita banyak group, buat, group ni function ni macam ni, macam ni. Booking. PSS. So you isi form, nanti akan ada admin tolong check, dia akan update dalam 24 jam. So ini pun kena bayar juga. RM1 kan. Saya charge RM1 sebab kalau saya bagi free, sekali you bagi 100 nama, mampus boleh nak check kan. So orang 100 nama, 1000 orang apa, melecek jari dia nak check. Alright, so pajakan. Pajakan ni banyak orang tanya lah macam mana. Okay, so kalau macam you ada kereta, macam miss you ada kereta kan, you tak ada masa nak buat marketing, nak urus, you boleh bagi dekat orang yang dah ada pengalaman lah yang run. Cuma kalau you nak bagi kereta pajak ni, satu you cari orang yang dah ada experience. Yang kedua, dia ada sistem. Sistem ni bukan laman web. Sistem ni the whole ecosystem. Group, borang sewa, training, sitos, itu adalah sistem. Right. Nak download tu sangat mahal lah. Kalau you bayar RM20,000, belum tentu boleh dapat. Right. And then make sure macam you nak bagi tu, you bagi dekat orang yang you tengok dekat Facebook dia, banyak testimonial, feedback customer bagus. Kalau bagus maknanya dia undang kereta you, dia yang kereta. Okay, so macam pajak ni, owner dapat tak tinggi tau. Macam basically you ada kereta Honda, Toyota Cross. Ha? Rush. Kereta apa tu? Oh, Toyota Rush. Tahun bila tau? Masuk lagi ya? Kereta tu consider Group C. Group C installment 1200 kan? 1200, so empat-empat dapatlah extra 300 ringgit. So you serah kereta tu dekat IPN team, dia akan bayar installment plus 300 ringgit. Lepas tu waktu yang insurans maintenance sama semua dia settle. So you dapatlah bersih tiap-tiap bulan RM300. So benda ni just nak tolong you untuk cut you punya cost. Tapi dia sekarang ni kita buat 3 bulan. Kalau you nak continue. So kita buat macam tu lah. Satu lagi macam ada orang dia ada kereta lama kan, dah mileage dah 100,000. Dia dah tak boleh nak bayar ataupun dia punya kereta lain. So kita ambil, kita bayar installment saja. So ada juga macam tu. Kalau kereta yang baru mileage bawah 100,000 boleh ada profit sikit lah. Cuma team saya tak semua kereta dia ambil lah. Kalau macam Rodua memang post dia dekat dalam group memang berbual-bual lah nak ambil. Kalau macam kereta yang rare-rare ni ya, ikut nasib lah. Kalau
dia just nak tolong, dia tolong lah. Macam hari tu pun ada semi team dekat Penang, dia ambil Toyota Rush. Saya ingat dia bayar installment je sebab owner dah tak boleh nak bayar. Okay. Kalau dia nak untung lebih, kena rush sendiri lah. Okay, ini ini ada juga kereta lama yang tak, tak ada hutang, nak pajak. Yang tu ikut percentage lah, 50-50. So, sama ada kereta tu bagi kita punya team pegang, dia orang sewakan, dapat sale, tolak lah 50-50, tapi maintenance owner kena settle. Ataupun kereta tu sewa, letak, dapat income, tolak segala cost semua, ada untung 50-50 pun boleh tak? Ada juga owner nak pegang kereta, dapat sale 50-50. Right, tentu. Boleh lah, macam ada kereta lama yang Vios lama kan, owner tak pakai kan. Kadang semi-ti ambil bayar RM500 sebulan. Dia tak sewa pun tapi dia pakai untuk sendiri. Dia kereta dia dah habis sewa, dia tak ada kereta kan, dia pakai untuk runner apa semua. Kereta RM500 kan, sebulan. Macam owner kan, dia kereta tak pakai jahat kan, parking nak kena bayar lagi tiap-tiap bulan kan. So dia bagi RM500 sebulan, kereta tak ada hutang. Alright, so ada nak tanya soalan sebelum saya ni, ini kita punya program. Siapa yang nak join community macam ni, you all ada yang dah join kan? So yang siapa yang dah join, kita bagi topi dulu. Siapa yang daftar pun kita bagi topi lah kalau daftar. Yuran dia RM300, so you dapat benda ni. Training, group support, bahan bahan pemasaran, sistem, kit dokumen sewa semua dapat. Dan you daftar hari Isnin 9 malam, kita ada buat coaching lah secara Zoom. Nah, yang tu kita akan tunjuk lah step. Step 1, 2, 3 kan. Macam ni secara general lah macam mana kan. Dan benda ni kena buat try. Cuma saya ingat kalau you tak faham sistem pun okay, you boleh buat Facebook, you boleh post hari-hari and then you download je borang-borang sewa tu, you kan offline pun boleh. Macam kita dapat bila you dah daftar kan, bila you dah daftar, lepas tu kan saya sama ada saya ataupun admin saya akan mesej you ke tiga benda you kena buat. You kena masuk dalam tutorial Jam Hub. Dalam tu ada langkah-langkah dia. Tujuh langkah kan. Lepas tu, okay. Latihan tu kan kita buat setiap hari Senin, 9 malam. Group support tu kita ada bagi link. Group ada kan, dekat dalam tutorial tu, langkah tujuh tu ada link-link yang kena masuk lah. Okay, bahan pemasaran tu pun sama juga dekat langkah empat. Langkah tiga. You klik tu boleh masuk dalam group, boleh download je. Okay, sistem inventory tu langkah lima. Dengan sistem tempahan online dengan sistem inventory langkah lima. Kit dokumen sewa dalam langkah 4. Sistem tak pisah pelanggan langkah 7. Sistem tuntutan hutang sitor dan collector ni, yang ni kalau ada masalah apa-apa contact je Helena, Helena akan bantu tolong sitoskan, tolong guide you lah. Kereta pajak kita ada group WhatsApp pajak. So ada je kita, saya akan pull satu, kadang-kadang bukan saya pun, ada orang lain pun team kita yang dapat kereta pajak, dia akan pull satu kalau you nak ambil. Tapi macam kereta pajak ni, siapa yang nak pajak melalui saya charge RM1 satu kereta. Lepas tu saya akan tanya dalam group dan saya akan bagi dekat saya punya team yang trusted. Mana trusted tu yang hantar report tiap-tiap bulan. Kalau macam tak hantar report nak kereta kan, so saya akan minta dia hantar report dulu. Kalau saya tengok macam dia punya sale tu macam okey, bagus lagi lah. Sale tak ada, minta kereta pajak kan. Sebab apa, pemilik kereta ni bila ada masalah dia akan serah saya balik. So saya akan bagi kepada orang yang mampu. Alright, so kalau yang nak join boleh daftar ni, boleh boleh scan QR code ni dan boleh register. Siapa yang daftar, saya bagi topi dulu. Oh, siapa yang dah daftar boleh ambil topi dulu, Rafi. Siapa yang daftar pun dapat topi dulu. Topi. Yang dah daftar. Dua. Oh, thank you dekat Zoom. Kalau ada apa-apa boleh WhatsApp saya. Saya tutup lah Zoom. Okay, thank you very much. Kita habiskan kita punya sesi ni. Kira 3, 2, 1. Sesi ni macam ni.